Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda semua yang sudi hadir ke sesi uh, modul kelas kemahiran maklumat a uh, LSA 400 Writing and Publishing uh, Saya perkenalkan diri saya sekali lagi Saya merupakan uh, Pustakawan, Timbalan Ketua Pustakawan Puan Nurul Diana Biti Jasni okay, Untuk uh, Pagi ni, uh, kita Sebenarnya saya tak adalah expert sangat pun Nak bagi uh, penerangan Tentang modul ni, tetapi saya cuba Berkongsi uh, sebaik mungkin uh, Apa orang kata Pengalaman ke uh, Yang saya boleh share bersama Dengan anda semua <coughs> Sekejap ya, eh. saya nak menekan ada bunyi-bunyian tu. So saya menekan dulu. So apa yang saya boleh share ni diharapnya dapat memberi semangat kepada especially pelajar-pelajar postgraduate walaupun anda baru saja mendaftar semester 1 sekurang-kurangnya orang kata a uh, kita boleh bagi uh, semangat lah walaupun baru sem awal dah boleh ada uh, motivasi untuk menulis dan sebagainya. Okey. A uh, kemudian a uh, apa yang saya nak share dekat sini kalau ada siapa-siapa nak bertanya soalan ke kalau a uh, nak uh, mungkin nak share ke pandangan dan sebagainya anda boleh saja a uh, unmute kan audio ataupun uh, malu ke nak a uh, suara ke boleh je tinggalkan a uh, pertanyaan di bagian chat. So saya akan cuba sedai upaya lah yang saya boleh jawab. Okay. So untuk modul writing and publishing ni sebenarnya kalau pelajar postgraduate baru-baru kita galakkan anda untuk register tentang information searching strategy. Information searching strategy tu dia adalah modul untuk membantu anda. Kalau mungkin anda dulu masa degree pernah pergi uh, lebih kurang sesi yang sama tapi yang ini <coughs> kita akan ajak anda uh, tentang yang terkini punya lah apa kita punya perkhidmatan, apa kita punya koleksi yang digital yang anda boleh akses. Okay, dan saya difahamkan ada pelajar yang mungkin ada masalah tak boleh nak log in online database ke, my knowledge management portal dan sebagainya. Uh, pergi saja ke website library Kalau puncak alam, puncak alam, puncak perdana, puncak perdana Tinggalkan saja detail Nombor metrik dan IC di bahagian chat Maklumkan anda tak boleh access apa Nanti kita akan maklumkan teknikal Sebab pelajar baru ni dia lambat sikit Sebab dia orang kena tarik data anda daripada yang student portal tu Minggu lepas pelajar PJJ Fakulti Seng kesihatan pun lagi Dia orang ada setengahnya boleh masuk, setengah tak boleh masuk Okay, so dia orang kena type uh, Masuk data tu manually Okay Okay, ada yang tak dengar suara saya Hai Zatul Afni. Orang lain boleh dengar tak suara saya? Ha, orang lain boleh dengar? Amirul Ashraf dengar. Zulfadli dengar. Ha, Puan Syahidah terima kasih dengar. dengar. Okay? Ha, Puan Oli pun dengar. Puan Eliza. Ha, Okey. Takut awak punya line tu. Ha, sometimes line awak tu dia mungkin pakai wifi ke mobile hotspot ke mungkin tak dengar. Ataupun awak ada tak tekan audio. Ada kalau siapa guna mobile tu sometimes ha, kena buka audio uh, internet connection ke apa nanti baru webex tu akan ada. Uh, mungkin tak buka audio internet betul. Uh, okay. So kita pergi pada seterusnya. Uh, okay yang lain pun dengar Alhamdulillah. Ada yang dari ada yang bukan ada kat Selangor, ada yang ada daripada mana-mana jauh-jauh tu Terima kasih kerana sudi meluangkan masa Okay, so kita pergi pula pada seterusnya Okay, uh, so ini adalah LSA 400 tu, Writing and Publishing Apa yang kita cuba sebenarnya, uh, modul ini kita bagi sedikit basic lah Pengenalan tentang apa itu writing, apa itu ethical bila kita nak start menulis dan sebagainya Okay, so apa yang saya share sini sebenarnya taklah se-expert yang kalau publisher buat sesi guide to publish dan sebagainya Sebab publisher ni dia lagi detail Okay, sometimes selalunya macam publisher-publisher Emerald, Sage, Wiley, diorang kerap ha, Kalau anda pergi ke website mereka, mereka rajin juga Lagilah sekarang tengah pandemik COVID ni, diorang rajin buat yang free How to publish dan sebagainya Yang itu pun anda boleh sign up sendiri Biasanya tu free saja. okay Oh, ha, namanya daripada Kelantan ada, dari Melaka ada Okay, terima kasih kerana sudi join. Okay, so apa yang penting sebenarnya bila kita start uh, nak mencari, uh, nak start menulis dan sebagainya, kita akan refer kalau pelajar dulu, refer yang terminal OPEC tu. Tetapi sekarang kita dah ada yang web OPEC, web access. Bermakna kita carilah apa bahan-bahan yang relates dengan academic writing yang boleh membantu, uh, yang boleh membantu kita untuk menulis. So, ini yang saya boleh tarik daripada library void of pack UITM. So kalau student yang nak access ini saya cakap tadi dia menggunakan nombor metrik password adalah IC number. Mungkin ada yang setengahnya boleh masuk, setengah tak boleh masuk. Okey. So kalau tengok dekat sini kita ada apa? Kita ada uh, e-books, kita ada enam uh, journal tak dia tak jumpa hits dia, articles pun tak ada. Yang ada books setakat ni ada 12. So ada kalau nampak ikon E tu bermakna dia adalah bahan e-books dan anda boleh terus dapatkan bahan e-book tu straight saja dia ada URL dia nanti. Okay? So itu adalah daripada web opac. Kalau tengok next, okey saya cuba juga tarik daripada uh, yang daripada online database. Okay, daripada online database saya dapat kalau yang first ni getting it published. Mana bukulah anda kena refer buku juga. Ada setengahnya ini adalah ebook dan anda boleh akses daripada easy access punya page ataupun online databases tu lah. Dan kita ada juga yang ebook punya website UITM pun boleh juga dapatkan bahan ini. Yang saya jumpa adalah Getting It Published. Ini adalah daripada EBSCO eBooks. The second one ni Academic Writing, The Complete Guide daripada ProQuest eBook Central. Okey. Kemudian kita ada juga bahan daripada ebook e ibu lagi dia how to get research published in journal. Biasanya pelajar postgraduate ni selalunya anda punya supervisor akan menggalakkan anda kalau anda ada anda punya dissertation ataupun thesis yang sedang dibuat biasanya uh, masa anda dah start research methodology tu anda akan tulis uh, mungkin artikel ke journal ke dan digalakkan pelajar postgraduate ni untuk publish sama ada dalam journal ke ataupun dalam pergi ke, pergi conference ke Dari sekarang ni kan banyak yang buat online online conference kan sebab dia sebenarnya dari situ dah boleh educate anda untuk menulis dan publish anda punya penulisan tu Okay. Uh, dia tak boleh masuk eh. Access e-resources. Tak apa nanti uh, senarai kehadiran tu kita akan hantarkan ke pihak technical. Senang. Daripada situ nanti kita terus bagi je maklumkan ramai yang tak boleh masuk access e-resources tu. Okay. Kemudian ada juga buku yang memang spesifik. Dia tulis kat situ how to write thesis. Ah, ha, Yang ini pun kena baca. Dia tak boleh. Kadang-kadang ada juga pelajar ni dia macam tanya-tanya uh, orang, tanya-tanya kawan-kawan. Ha, tak boleh juga. Dia kena juga refer kepada bahan-bahan uh, buku ni untuk membantu anda the proper way untuk menulis thesis dan sebagainya. Okay. So kita tengok pula lagi ada bahan apa. So additional resources yang ada terpapar dekat Sri ni, saya ada uh, yang ini quite bagus juga dan Kebanyakan post graduate uh, mesti ada bahan ni. Yang pertamanya adalah A Concise Guide to Writing a Thesis Dissertation. Ini buku kuat bagus juga. Kedua adalah Thesis Writing for Master and PhD Program. Dan yang ketiga adalah The Academic Press Bank. Okay. Academic Press Bank ni kalau ikutkan kalau anda pergi buka Google sekarang, tak je Academic Phrasebank. Bank. Anda akan dapat link ke Academic Phrasebank Bank yang ditulis oleh yang di uh, develop oleh University of Manchester. So, yang ada dekat website tu, itu adalah sampel je. Sebab industri Manchester ni, dia jual lau academic press bank ni. So, pada mereka yang kena uh, bahan ni, anda boleh uh, tinggalkan uh, ataupun request melalui chat di uh, website Puncak Alam. Okay, saya letak kita punya, anda type je dekat website Pita KPA. Nanti anda akan dibawa kepada... Uh, URL website Puncak Alam. Puan Puan Oli ke Puan Ida boleh letak link. Uh, nanti kita akan uh, email personally kepada anda tiga bahan ni. jangan jual eh. Saya dapat pun sebab hari tu ada kontes apa entah. So saya dapat lah. Dapat ni ibu e dia. Saya dapat ni ibu e dia. Academic principal ni pun ada ah uh, group ah uh, yang sharing. Jadi ah uh, kalau ikutkan kena beli. Uh, tapi siapa yang nak tiga-tiga bahan ni nanti saya boleh email personally. Uh. request dekat chat with librarian yang ada di website. Puncak Alam ataupun di website Puncak Perdana. Okey, maklumkanlah anda nak tiga bahan ni. Nanti kita email personally. Okey. Baik, seterusnya adalah Ah, ha, dia puncak perdana. Ha, puncak alam puan Syahida letak sekali ya. Ha. Nanti bagi tahulah anda nak bahan yang tiga ni. Nanti saya emailkan dekat anda. Bolehlah tak Google Drive tapi nanti kan dah bagi bagi bab pula Google Drive tu. Okey. Okey, siapa yang nak nanti just bagi tahu je nanti saya emailkan. Okey, next adalah Okey selain daripada itu okey biasanya pelajar okey uh, dia nak start menulis kita akan galakkan anda semasa uh, ambil kos kelas KKM selain daripada modul yang kita ada hari ini okey dalam modul uh, ada salah satu modul KKM tu kita ajar anda buat references macam mana nak guna Mendeley ataupun Endnotes. So jangan pilih dua-dua. Okay, pilih salah satu dulu. Ah ha, yang itu juga bagus anda masuk sebab itu adalah hands on session 2 jam. Kita akan ajar anda the proper way untuk buat citation. Ha kalau dulu di degree main copy paste guna yang free, citation apa, tracker apa semua tu tak payah. Yang ini kita guna salah satu software. Kalau anda nak mendelir, kita akan ajar mendelir. So, lalunya kalau pelajar fakulti pusat maklumat ni, dia mendelir. Sebab dia lebih simple dan senang. Kalau mereka daripada bidang uh, medik, health sciences ni, mereka prefer endnotes. Okay, so Cik Aizad pun boleh ajar, Puan Syahidah pun boleh ajar. Pustakawan di kampus Pujat Perdana. Okay, dan untuk makluman, UITM kita pakai APA untuk kita punya references, manage kita punya references, format uh, writing kita, writing style kita. Dan uh, sekali lagi, saya ada yang... Uh, full punya APA yang paling latest sebab dia baru update yang APA 7 ni dalam bulan 2 hari tu. Ujung bulan 2 2020. Jadi kalau anda nak juga copy APA ni boleh juga uh, maklumkanlah nanti saya akan email personally. Uh, so ini sebenarnya kena beli juga tapi saya berjaya dapat yang Oh lah, itulah sebenarnya nanti ada kebaikannya di mana kita kena perlu ada networking, ada grup-grup postgraduate ataupun grup-grup uh, research support yang orang kata dunia ni tak kedekut lah share ilmu. Jadi nanti kalau siapa nak boleh saja uh, chat uh, dekat chat uh, di website, minta lah. Uh, Puan Syahidah pun ada benda ni, nanti boleh share. Okay? ah uh, kita UITM buat free. <laughs> ah, uh, so boleh contact Puan Syahidah free ya. Kita tidak mengenakan bayaran. Selalu kalau kita nampak lah kat luar-luar orang dia buat lah RM80 lah. Uh, kan. Sebab saya sekarang tengah attachment di library uh, UKM. Mereka memang kenakan bayaran untuk main RM20 dah satu student. Kalau nak join, ah uh, dah bayar baru boleh join. <laughs> uh, kita tak pernah boleh duit. Uh, okay, betul-betul. Uh, Pilih -betul. Bila kursus main nak join. ah uh, kita... Uh, prefer anda booking ikut Uh, anda punya grup lah. Contohnya kalau katalah satu kelas tu ada dalam 20, 20 kita dah boleh buat dah. Okay. Ramai-ramai uh, nak join Mendeley boleh. Uh, tak ada masalah. Kita buat sahaja. Uh, make sure kalau siapa nak join Mendeley ni, tip saya adalah pastikan anda pergi ke www.mendeley.com. Kemudian anda create account, register dulu. Kemudian bila dah create account, guna Gmail ke dan sebagainya, install Mendeley pada anda punya laptop. Okay, dah complete install Mendeley desktop pada anda punya laptop. Pastikan ada internet connection. Kemudian anda kena register kelas ataupun booking lah slot Mendeley yang anda nak di ikkm.edu. E uh, Link uh, ikkm e pun Puan Syahidah boleh letak dekat chat sistem ikkm e tu untuk anda. Ah, uh, janganlah seorang-seorang booking, ah, uh, buat grouping. Kalau kata lah ada dari 15 orang, seorang tu je register booking slot Mendeley tu. Ah, uh, book kelas dekat link situ yang ada diletakkan di chat. Okay, nanti Puan Aida akan confirm lah uh, berapa bulan, masa dia apa semua. Tapi kena buat dulu yang saya mention tadi. Uh, register dulu mendelay.com, kemudian install mendelay desktop uh, kemudian kita dah boleh start lah untuk kendalikan session tu. Okay, setakat ni boleh. Okay, okay semua. Setakat ni okay lagi. Masih bersemangat. Baru kau berapa? Uh, baru berapa belas minit ni okay lagi kan? Okay. Baik, seterusnya adalah, okay, kenapa kita guna reference management software ni sebenarnya? Siapa kat sini master time degree dulu buat manually? Siapa buat manual? Ah, ha, main copy paste, copy paste. Lepas tu dah huar ke dah? Ah, ha, siapa buat manual? Lepas tu orang tak boleh track. Dah baca ke tak baca artikel ni? Ah, ha, lepas tu ini siapa pula artikel yang site? Pergi buka pula folder. Ada yang lagi pergi print artikel. Ah, ha, habislah kertas, habislah ink printer. Lepas tu dah baca tak baca eh macam dah baca dah tengah-tengah jalan awak tak boleh trekking ah ha, lepas tu beli highlighter highlight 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 tu serta-serta beige sebenarnya tak payah kalau anda menggunakan mendeli ataupun software yang macam kita ada ni lah mendeli ada banyak sebenarnya sekarang ni ref right lah ref work lah tetapi buat ITM kita guna mendeli ataupun endnotes x9 ni paling latest Okay, so ah ha, siapa buat manual time master tu saya pun tak guna manual lah Okay. Try book tak apa. Your connection isn't isn't secure tu. Ah ha, klik je advance proceed. Ah ha, itu memang tak tahulah kenapa tiba-tiba dia keluar notification tu sebelum ni tak keluar pun. So technical kita tengah dalam proses. Ha, betul puan Syahida. Ah ha, jangan buang masa kalau awak awal-awal start awak nak menulis even kalau assignment biasa pun kita galakkan anda dah guna dah Mendeley ataupun Endnotes ni. Ha. walaupun artikel walaupun assignment personal seorang-seorang solo-solo mesti awak akan merujuk pada bahan-bahan yang journal ke online conference ke dan sebagainya, buku ke mestilah awak nak cite kan. Ha. jadi guna saja software tu daripada awal. Ha, jangan buat manual. Nanti setakat mula-mula satu dua page awak Selamat lagi nanti bila dah banyak-banyak awak dah build up awak punya chapter research proposal semua awak tak boleh nak track. Ha, percayalah siapa yang buat manual bila dia orang pergi kelas Mendeley tu dia akan rasa macam kenapa tak tahu dia awal lah. Jadi uh, so boleh uh, dah ada dah Mendeley punya link desktop. Terima kasih Helmi yang uh, dah bagi link semua kat situ. Uh, so ada banyaklah function dalam Mendeley tu yang kita boleh ajar nanti. Okay. Baik, seterusnya, okey untuk postgraduate sebenarnya ini antara software dan online tools yang anda boleh uh, maksudnya yang boleh digunakan. Okey, antaranya adalah Scholarcy. Scholarcy ni dia sebenarnya article summarize. Contohnya anda letaklah beberapa page paragraph dia akan summarize kan. Okay, anda punya mana kalau kita nak buat abstract ke apa ke boleh. Kedua ni ref and write. Tapi kalau siapa dia guna Mendeley tak ada masalah. Okay, kemudian yang ketiga adalah quick bold. Okay, quick bold ni dia untuk paraphrase. Ha, ingat eh, kalau lecturer kan dia selalu cakap pasal paraphrase, paraphrase. Ah, jadi, inilah sebenarnya anda guna Quillbot. Cumanya dia license lah. Benda-benda yang saya mention ni ada yang license premium, ada yang free untuk kita sign up. So selalunya kalau free ni dia ada limitation lah. Saya pun setakat ni macam Grammarly ni. Grammarly ni dia macam pro free. Ha, saya dah cuba dah. Masa saya letak saya punya journal artikel, saya bagi je uploadkan saya punya journal artikel tu. Kemudian dia akan check. Uh, ha, dia bagi tahulah ada certain-certain uh, ayat tu kena ubah. Uh, so, kita kena baca balik. Lepas tu Grammarly ni dia akan hantar reminder tau. Uh, minggu ni tak ada penulisan ke? Uh, ha, tak ada upload apa-apa bahan pun. Ha, uh, ada performance lagi. Dia akan bagi tahu kita ni kerap menulis ke jarang menulis. Uh, okay. So, Quillbone ni memang kena license. Okay, scholar ni kalau tak silap dia kena upgrade. Grammarly pun kena upgrade premium. Currently, saya Grammarly ni saya just uh, langgan yang free punya lah. Okay. Okay, baik. Seterusnya, ha, ni kalau awak dah nampak orang jual-jual tu, biasanya sekarang ni dia orang dah start jual yang package punya. Ha, mana kalau nak ambil empat-empat ni dapat sekian-sekian harga. Ha, tapi hati-hatilah takut skamer ke apa kan. Saya, semuanya setakat ni, saya ambil macam KUIPO, Grammarly, Squalacy ni semua yang free dulu. Okay? Baik, seterusnya adalah, okay, ini adalah kalau anda nak submit academic paper eh. Submit academic paper, apa yang kita perlu buat? Okay, pertama sekali boleh pergi kepada URL ni, think check. Uh, think check ni untuk kita check dulu, think check submit.org. Maknanya kita, dia akan check dulu uh, journal ni suitable untuk uh, apa paper awak tu suitable sesuai dengan journal apa, publisher mana. Okay, kemudian boleh juga check di predatory and blacklisted journal conference. Okay. Uh, annual tu kalau saya pernah nampak dalam tak sampai kalau QuickVault ke Grammarly tu je dah 100 lebih uh, So sekarang ni ada jugalah Ada orang buat offer-offer combo-combo tu uh, So awak boleh buat comparison Survey-survey dulu uh, UITM memang tak provide uh, Keempat-empat software tadi Ini additional Sebab tu tadi saya mention Dia adalah additional Kepada mereka yang postgraduate ni Kebanyakannya dia orang sendiri uh, beli Okay Okay, so seterusnya Predatory and Blacklisted Journal Conference boleh semak dekat link predatoryjournals.com.journal. Biasanya mereka ni, dia suka attack pelajar-pelajar uh, postgraduate, attack academician, pesyarah-pesyarah baru. Uh, jadi, kena hati-hatilah. Okay, dan anda juga boleh check di directory of open access journal. Okay, for the safe list of journal. Biasanya dia akan bagi kalau journal tu printed ke online ke anda boleh masukkan nama journal tu dan dia akan check. Kalau masuk dalam list tu maknanya trusted dah selamat. Okay. Dan kita juga galakkan kepada pelajar postgraduate untuk refer untuk maklumat UITM kita subscribe kepada Web of Science. Okay. Walls tu. Jadi bila anda klik Web of Science anda akan nampak ada satu tab Master Journalist. Boleh juga refer di link mjl.clarivet.com ni. Semak dulu. Masuk ke tak masuk. Okay. Ah uh, sebab so kita dah tahu dah dia punya modus operandi dia akan attack pelajar-pelajar postgraduate yang baru-baru yang tengah start-start tulis okey yang baru draft dia punya a uh, journal nak hantar kat mana-mana ni okey so kena elakkanlah berhati-hati baik seterusnya adalah Okay. So ada juga link retraction watch. Ah ha, ini adalah satu blog kan. Eh. Blog ni memang ada orang sendiri yang ada usaha ada orang sendiri yang ada inisiatif. Dia akan report eh ah ha, ada salah guna data, ada orang plagiat paper. Ha, sebab dia yang plagiat ni bukan student je tau. Dia researcher-researcher yang establish, orang yang memang dah ada dapat Nobel laureate ke, mereka juga ada yang jenis pelagat kajian orang, data manipulation, lepas tu apa lagi ya, uh, menyalahgunakan uh, dia punya macam-macam lah banyak dari segi kalau kita nak cerita etik ni sampai besok pun tak habis. Jadi anda boleh refer pada blog ni dia melaporkan, uh, dia bagi tahu orang ni guna data, data dia tak sama kadang-kadang findings orang buat macam Testing-testing tu -testing macam dia ambil orang punya kerja. Ha, jadi sebenarnya blog ni bagus jugalah. Dia akan report salah guna lah. Ibaratnya salah guna, penyalahgunaan dalam uh, penerbitan. Okay. Baik. Seterusnya ada juga list of blacklisted journal. Yang ini adalah daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Setakat ni ada empat. Setakat ni ada empat eh, empat uh, yang pub, uh, ataupun yang kita uh, dapat didetect oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. So hati-hati kalau anda jumpa yang pertama tu adalah academic journal, ada link dia kat situ, Euro journal, yang ketiga CG Publishing dan yang keempat Africa World Press. Uh, so kena hati-hati. Yang ini memang tidak direkenai sebab kita risau pelajar postgraduate ni bila dia publish kepada salah tempat ni dah tak boleh buat apa ah uh, sebab difahamkan requirement untuk pelajar postgraduate ni dia kena publish kat journal dia kena publish dekat ah uh, present kat conference dan sebagainya. Ah ya, ah saya Suhaida, ah saya ada record. Ah uh, nanti lepas ni kalau ni saya akan upload dekat saya punya YouTube Boleh lah Ah uh, boleh dilihat ah uh, kalau ada terlepas ke apa ke. Okay So, hati-hati. Ha. Jadi, kita tak nak anda nanti terjebak lah. Dan juga bila dah terjebak ni, dah tak boleh buat apa dah. Ha. Sebab awak dah bagi consent pada jenis-jenis ni untuk publish awak punya perkhidmatan. Dah tak boleh nak tarik balik apa semua. Banyak lah prosedur dia. Okay? okay? Dah tak boleh buat barang yang lepas jadi kenang. Tak boleh ya. eh. Barang yang lepas tak boleh kenang. Slide nanti kita boleh... Share sebab slide saya ni simple je tapi boleh je kalau nak nak, nak uh, tengok yang video recorded nanti boleh tengok dekat situ. Ah, uh, slide kalau nak nanti boleh minta di chat with Liberian uh, di website nanti saya share dengan Puan Syahidah. Puan Syahidah boleh email personally lah kepada participant yang hari ni. Okay. Uh, dia tak boleh pakai barang yang lepas jangan dikenang eh kalau ada tersalah publish dekat yang jurnal-jurnal yang blacklisted ni. Ha. Uh, okay. Baik, seterusnya kita juga ingin mengelakkan anda terjebak dengan predatory journal. Okey, predatory journal ni, okey tengok eh dia punya sign-sign ataupun tanda-tanda mereka ni adalah predatory journal ya. Yeah. Dia adalah open access dan uh, dia ada bagi fees tapi dia bagi tahulah macam ni nampak ada 50% discount okay? Uh, so kalau kita nampak dekat sini uh, submit dua artikel boleh dapat 50% Macam meragukan je Uh, jadi sebenarnya kena berhati-hati dengan auto processing fees. Uh, mana APC, auto processing charges. Uh, sebab kadang-kadang benda yang menarik ni memang orang hampir terjebak. Uh, contoh macam ni, macam meragukan kan. Eh? Dua artikel kita boleh dapat 50%. Uh, nampak? So anda juga boleh berujuk kepada bill list. Bill list ni sebenarnya dia adalah pustakawan, eh, librarian overseas. Uh, yang dia ada buat satu uh, website dan dia listkan jurnal-jurnal yang predatory yang bersifat predator ni ha okay. jadi anda boleh rujuk juga dekat a uh, bilis ni uh, walaupun sebenarnya masa saya attachment di UKM dia punya ada seorang pensyarah undang-undang tu dia cakap ya awak tak boleh tau advise orang pergi rujuk bilis ni sebab macam macam kita kena guna sumber yang macam trusted lah tapi sebenarnya kita gunakan bilis ni untuk sebagai panduan kita jangan bergantung sangat dekat bilis ni, tetapi apa-apa pun kita rujuk macam yang tadi tu tengok dekat directory open access kita check dekat blog-blog lain dan anda juga boleh guna banyak method antaranya kalau siapa biasa guna research gate Research kit kan dia banyak letak researcher-researcher punya paper. Anda boleh tengok tau dekat komen tu. Ha, dekat komen tu kadang-kadang dia orang bagi tahu. Dia ada macam orang bagi testimoni dan feedback. generally macam meragukan. Ha, itu pun penting bila kita nak publish dalam sesuatu jurnal ke. Okay? okay? jangan excited sangat. Ha, rujuk anda punya supervisor, rujuk pada IPSIS itu penting. Okey. Yang paling senang sebenarnya rujuk pesarawan. Ha, saya selalu dapat juga uh, ha, pesara-pesara ni mereka kerap di approach ha, publish kat conference ni zaman masa ada duit tahun lepas kan tak boleh pergi travel Turki lah boleh pergi Paris ke apa banyak lah ada orang puan boleh check tak conference ni jadi bila kita check dekat poster conference tu nampak tau dia letak ha, ya, index oleh WAS index oleh Scopus tapi bila kita check nama je conference tu pun tak wujud <laughs> ha, jadi kena berhati-hati ha, kalau rasa macam tak tak pasti ke apa boleh aa, minta bantuan pustakawan untuk check okey okey baik seterusnya okey saya nak share juga okey ini dia punya general criteria for journal selection okey proses nak menghantar publish journal ni bukan satu proses yang okey hantar ini okey okey tunggu kita okay, ambil batu dalam 7 hari ah, ha, bukan ya eh? bukan tak macam tu saya pun present dekat conference singapore conference tu Disember saya punya paper publish hujung tahun depan ni baru dapat ISSN number tu dia bagi tahu. Ah uh, jadi uh, ada juga jenis conference yang dia buat conference je tapi tak publish dia hanya dalam publish dalam bentuk proceeding. Ha, jadi nanti later dia akan kompreskan semua bahan-bahan yang di present dalam satu conference paper ataupun seminar tu. Nanti ada dapatlah e proceeding punya number. Biasanya macam Springer dia selalu lah buat. Yang itu pun tak ada masalah. At least anda ada dia punya ID identification yang menyatakan bahawa paper anda tu dah publish walaupun dalam conference proceeding. Okay, so kita nak mengelakkan anda kadang-kadang ada setengah jenis conference ni dia buat uh, profit Uh, buatlah event bagai narak ke apa walaupun online ni pun kita risau juga walaupun uh, semua tak boleh pergi travel ke apa kita risau juga anda terjebak dengan conference dan jenis persifat keuntungan ni uh, publish public conference uh, present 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 lepas tu tak ada apa-apa lepas tu Bayar macam tu je. Okay. So at least pergilah pada conference yang at least dia publish. Okay. So ini adalah proses dia. Kalau tengok, uh, nampak. First kita hantar dulu. jenis mana yang kita nak publish. Lepas tu, ada pula manuscript preparation. Okay, manuscript preparation. Kebanyakan publisher sekarang, dia dah buat dalam sistem. Dulu-dulu ha, kita email, attach kita punya Microsoft Word, sekarang tak ada. Sekarang semua dalam template yang di develop oleh publisher-publisher. Contoh Emerald dia ada dia punya template, Springer ada template dia, Sage ada template dia, okey. So selepas itu ada pula step peer review dan revision. Dia at revision, uh, revision, ada editor pula yang bertanggungjawab akan bagi feedback. Check dulu kesesuaian journal tu, paper kita okey ke tak okey. So bila dah sampai dekat acceptance ni ada pula part edit. Ah uh, ya ini editor pula check language kita apa semua. Uh, sebab kita pun bukanlah menulis bombastik sangat language kita, okay. So, hantar pula ke proofreading. Okay, proofreading ni kebanyakannya bukannya free eh. Proofreading ni kecuali yang Grammarly tadi tu. Proofreading ni dia lebih detail. Orang memang expert tentang language academic writing ni. Okay, baru sampai kat publishing. Ha. Uh, selalunya orang dia frust bila sampai kat sini. Rejection. Uh, baru hantar satu paper. Uh, so, dia punya rejection ni bergantung kepada uh, editor tu. Kita tak kenal editor tu. Editor tu pun tak kenal kita. Okay. Dia tahu kita punya email saja, Tapi dia tak tahu kita ni daripada mana kita ni uh, pesarah ke. Kita ni pelajar postgraduate ke. Tak ada. Kita tak ada. I am postgraduate student for information management. Tak ada ya intro-intro begitu. Dia just ada awak punya email. Lepas tu awak punya title dan sebagainya. Abstract. Apa awak punya paper. Uh, biasanya saya pernah dapat hantar hari ni. Lepas dia akan bagi tahulah dalam masa 7 days ataupun 15, 14 days 14 hari dia akan reply bagi tahu. Uh, tapi semalam ada seorang doktor daripada UPM tu dia adalah researcher dia bagi tahu sendiri experience dia uh, paling cepat record paper dia di reject adalah 16 minit. Sebelum tu adalah 18 minit. Uh, bayangkan ya eh, hantar agaknya editor tengok tajuk je. Okay pop reject. Okay pulang. Uh, tapi kita nak um, first first dapat rejection tu saya tahu ramai orang penat-penat bagi nak agak supervisor dah push ni tak betul, ini tak betul, framework tak betul semua hantar-hantar kena reject. Selalunya kita nasihatkan kepada pelajar postgraduate janganlah demotivated pula. Sebab Jurnal awak masih panjang lagi Banyak lagi jurnal-jurnal lain Banyak lagi publisher-publisher lain Banyak lagi open access jurnal Yang anda boleh submit Okay uh, So jangan rasa frustrated lah Saya pun banyak paper Walaupun saya bukan Academician Saya bukan Saya tak adalah Banyak kat paper Paper saya pun tak sampai 10 pun Below 10 papers Tapi dia tidak uh, Jadikan itu satu halangan Untuk bila kita dapat rejection je uh, Sebab kadang-kadang Ayat-ayat Editor ni Sangat sakit hati ya Nanti kita tengok contoh Yang saya dapat Kadang-kadang uh, macam dia Macam tu lah 16 minit je Dia macam tak tengok je paper kita uh, Okay So teruskan menulis kepada pelajar-pelajar postgraduate semua Keep going lah Okay Baik, seterusnya. Okay. Apa pun terjadi sebenarnya kita nak cari bahan ke, kita nak menulis ke, kita nak publish ke, kita uh, advise anda semua untuk refer kepada link-link ni. Ini easy access yang tadi resources yang ada yang tak boleh masuk tu. Jangan risau nanti kita akan hantar awak punya ID. Okay. Untuk technical activate kan. So refer pada list ini dahulu. Kalau anda nak Buat uh, literature review ke, apa ke, check dulu di Scopus. Uh, so, kita ada modul eh khas untuk Scopus dan juga Web of Science ni. Okay, refer juga pada Web of Science. Ini link dia. Refer pada yang tadi saya mention, Master Journalist tu so, tadi. Okay, dan juga check di JCR Clarivate ni, iaitu General Citation Impact. Uh, boleh tengok juga dekat link ni. Okay, sebab tu kalau tak nak kena tembak sangat semasa anda buat research proposal, biasanya dia supervisor ataupun dia punya panel tu akan tanya, anda refer mana ni awak punya literature review? Anda punya finding findings ke apa semua refer mana? Kalau anda jawab yang ini, ah, uh, selamat lah. Okay, maknanya adalah justification refer kepada general impact dalam subjek-subjek anda. Okay. Okey, ini adalah uh, web of science master jenis list punya paparan. So, kalau tengok dekat sini, kita boleh masukkan nama jurnal. Okey, sebelum mana nak publish ke, nak send ke. So, dia beri, kita boleh masukkan nama jurnal ataupun kita boleh masukkan ISSN number. Ataupun katalah anda buat tentang uh, artificial intelligence. Lah. anda type lah artificial intelligence ke apa ke. Nanti sekarang kita tengok, dia akan cari jurnal-jurnal yang bersesuaian. Okey, setakat ni okey, boleh lagi? Boleh, boleh, boleh. Clear? Okay, Amirul okay, Nur Alia okay, Supadli okay, Haswani boleh Okay, okay. yang lain clear okay lah. kita boleh move pada seterusnya Kalau ada soalan nak tanya boleh je Ada yang nak tanya soalan ke? Okay, kalau tak ada soalan saya move pada slide seterusnya Okay, So ini journal citation report. Okay, journal citation report dia akan bagi tahu impact factor, Okay, maknanya performance of that journal. Kemudian dia akan bagi tahu quartile journal tersebut. Ha, jangan pening eh, kuartal berkecil kat skopus ha, Jangan buat jalan salah So kalau impact factor dan kuartal General, kena perlu refer pada Way of science, bermakna contoh macam ni lah Engineering application of artificial Intelligence, kita boleh nampak Frekuensi dia berapa, dia duduk Dalam bidang apa, dia cover juga Computer science, artificial intelligence Dia cover juga bidang engineering Multidisciplinary, dia cover juga Engineering, electrical and electronic Dan automation and control System, ha, so kalau yang ini kita nampaklah dia banyak pelbagai bidang yang dia cover jurnal ni. Dan bila awak klik dalam jurnal citation report ni, awak scroll ke bawah, anda akan nampak jurnal tu berapa impact factor dia. Okey, kemudian kita boleh tengoklah jurnal tu masuk dalam ranking berapa. Q1 ke Q2 ke Q3 ke Q4. Okey, kalau pelajar-pelajar postgraduate universiti penyelidikan, contoh macam USM, UM, UKM, mereka punya... Apa cakap eh? Kuali, uh, diorang kena pastikan pelajar-pelajar postgraduate ini mesti publish di dalam jurnal-jurnal Q1, Q2, Q3 ataupun dia ada dia punya, lim, uh, dia punya list dia. Kalau UITM saya tak pasti kena Q4 tu dapat ke tak uh, accept ke tak accept. ah uh, tak tahu kita punya sebab kita bukan uh, research university eh macam UKM pun untuk memastikan pensyarah dia sah jawatan naik pangkat ini saya share sikitlah ah lagi apa aa, kalau nak ditemuduga ke apa semua untuk jadi ketua aa, jabatan ke apa ke pensyarah dia mesti publish dalam Q1 Q2 Q3 aa, ada tiga tu je Kemudian kalau dia publish dalam Q1, ah dia dapat pula duit. Ah itu antara motivasi-motivasi UKM lah. Ah kalau tak silap saya 10000 saya silap. Ah 10000 ke 1000 ringgit untuk dimasukkan dalam dana next penyelidikan mereka. Ah tu kalau kat UKM lah. Aa, so macam UITM ni saya tak pasti pula macam mana kalau akademisyen ni Ah Tapi memang ada juga kalau perpesaran ni setahun dia kena publish apa-apa paper apa semua Okay Baik, seterusnya kita pergi pula, ah ha, ini yang saya mention tadi. Kita boleh nampak impact factor general tersebut. Yang kita boleh tengoklah tahun 2019 dia ni masuk total keseluruhan adalah 63 dalam bidang tadi tu tetapi dia duduk dalam tangga yang ke-6 16. Kemudian kita boleh nampak di Q2 ni memang berubah-ubah lah Ikut performance jurnal tersebut Kejap dia masuk Q1, kejap dia masuk Q2 ha, Tak ada masalah, jangan dia tersingkir daripada liga sudah Janji dia tetap uh, menghasilkan penerbitan-penerbitan uh, bahan dalam sesuatu jurnal tu Okay, so ni adalah kiraan dia berapa persen apa semua Okay Baik Okay, next saya pergi pula pada, okay, yang ini tadi selain daripada tu, kita boleh juga check. Kita nak tengok general tu dia kalau dekat ranking, kalau dekat Malaysia, dia duduk dalam ranking berapa. So, kita boleh merujuk kepada Simago Journal and Country Rank. Okay, yang ini free, tak ada. Awak klik je URL, Simago ataupun type saja Simago, anda boleh dapat. Okay boleh tengok lah kalau kat Singapura tu berapa jurnal dia Kalau nak tengok daripada uh, Malaysia ni berapa jurnal-jurnal yang masuk dalam ranking okay? Dia duduk dalam tangga yang keberapa Dan selain daripada tu kita boleh juga merujuk pada Google Scholar Sebab Google Scholar ni dia akan bagi jugalah uh, Contohnya jurnal-jurnal yang kalau bila selalu siapa guna Google Scholar tu Kadang-kadang dia terus divert ke tele and Francis Journal ke Journal of Pharmacology ke uh, Dia ada juga uh, di rank oleh Google Scholar. Termasuk juga macam kalau anda akses UITMIR, bahan-bahan kita juga terus akan ditarik daripada Google Scholar. maknanya Google Scholar boleh tarik lah. Okay, kita punya bahan-bahan UITMIR kita. Okay. Baik, okey seterusnya reputable publishers. okey yang ini kalau kita nak tahu pula publisher tu bagus ke, sahih ke, uh, yang memang tidak di, uh, memang uh, tidak dinafikan lagi dia punya credibility dan sebagainya, ini antara guideline dia. So boleh rujuk pada link yang ada kat sini nature.com ni nanti kalau saya share slide boleh je klik. So dia akan bagi tahulah apa-apa uh, pun check dulu publisher tu punya website, contact information, mesti ada contact dia tu, email dia siapa, editor dia siapa. Uh, sebab kadang-kadang sometimes ada juga publisher yang dia orang dah pandai apa benda-benda macam ni kita sekali imbas klik link pada jurnal ataupun publisher punya website kita tengok macam oh nampak cantik nampak ni siap letak logo web of science scope semua tetapi bila kita check cross dengan web of science punya website sendiri tak ada pun nama jurnal ataupun publisher yang dinyatakan tu Okay, so sometimes cosmetic tu tidak menjanjikan juga nampak uh, publisher tu trusted ke tak trusted. Okay, So check dulu polisi. So sebab tu saya kata dia biasanya akan ada tulis author guidelines. So macam mana nak publish? Mesti ada maklumat-maklumat tersebut. Berapa? Ada setengah publisher contohnya macam Sage dia letak terus. Dia punya auto processing charge, uh, fees dia, uh, charges dia adalah USD 850. So korang buatlah di Malaysia kalau nak publish dalam <laughs> Sage. Okay ada setengahnya tu dia tak reveal. Ada setengahnya dia mention clear. Free. Ah, uh, jadi Kena check dulu. Walaupun free, mesti ada dia punya consent dan sebagainya. Okay? Check lah siapa dia punya peer review, editor dia. Satu cara selanjutnya saya akan buat adalah saya akan check. Editor-editor tu, nama editor tersebut, kita check di dalam web of science dan juga scopus. Kalau dia boleh jadi editor, peer review dan sebagainya, tapi dia pun tak menulis, logik tak? Nama dia tak ada dalam web of science dan scopus. Tiba-tiba dia nak jadi pula editorial board. Uh, kan nampak macam meragukan tu uh, Jadi tu antara tips-tips -tip. Ni tadi saya mention open access check Lepas tu tengok previous author tu Kalau author tu dia jadi editor Dia sendiri publish sampai 100 lebih artikel Kita tengok impact factor dia tinggi dan sebagainya Age index dia tinggi maknanya Trusted lah dia tu dilantik sebagai editor Ataupun uh, untuk semak uh, Sebelum kita publish tu Okay Ha, itu selain daripada tu macam ni lah. Check dekat research kit punya orang komen-komen tu ha, pun boleh juga. Okay. Baik ini adalah antara yang saya sempat share lah. Ini selalu yang macam saya mention tadi publisher-publisher ni dia dah letak dalam website dia author checklist apa yang perlu dia buat step pertama apa yang kita kena buat kalau kat oxford dia dah bagi dah authorship guideline kalau dekat emerald dia dah letak checklist uh, berapa font berapa template nak guna sistem apa hantar dekat manuscript central ke okey uh, nak submit guna apa berapa dia punya requirement semua dah ada dekat situ dia punya writing style guna apa ke guna harvard ke uh, jadi anda just follow saja sebab tu sekarang ni dia memudahkan semua guna sistem yang dibangunkan oleh publisher tersebut okey So ada lagi tak yang autoship kita? Okay. Seterusnya saya nak share tentang unethical authorship. Okay jadi kalau kita tengok penulisan yang ditulis oleh ni baru lagi eh gurif uh, at all 2020 saya juga ada artikel ni kalau siapa berminat kalau anda klik dia punya artikel ni anda takkan dapat lah anda boleh baca abstract je tapi saya ada dapat dia punya full uh, artikel pdf dia untuk tahu. Dalam authorship ni maknanya siapa yang bertanggungjawab untuk uh, jadi hak milik? Kalau logiknya anda punya paper, anda punya kajian, anda punya TC nak dijeneralkan ataupun nak publish, siapa yang bertanggungjawab? Awak ke supervisor? Saya suka tanya juga ni soalan ni. Student ke supervisor yang akan jadi first author? Student. Okay, satu, dua, dua orang jawab student. Ada tak yang jawab supervisor? Ataupun awak pernah tanya dengan, dengan supervisor? Supervisor kata, saya first author. Saya ada Profesor Madia. Saya lah first author. Baru nama awak. Ha, saya nak tengok nak nak jawab ni nak Tengok berapa orang jawab Yes Supervisor adalah second Second author Sekiranya anda berjumpa dengan supervisor-supervisor Yang kata dia Dah saya ada Datuk Saya ada uh, Professor Emeritus Sayalah kena tu uh, Abaikan ya Sebab itu hasil kerja awak Awak yang beria, awak yang tak tidur malam, awak yang depressed, awak yang cari, awak yang develop Dia adalah advisor, nama pun supervisor, supervise Dia seharusnya jadi awak punya second author ha, Jadi masa saya present dekat Singapura dulu pun, saya punya SV jadi second author Saya adalah orang yang first, saya adalah first author Sebab kita nak mengelakkan terjebaknya, guest authorship tak bagi apa-apa pun. Ha, okay. Jadi sekat jadi apa nak meramaikan nama merama ramai ni je contoh dekat nama tu. Gift authorship. Ha, aku tulis lah nanti aku bagi lah hamper ke satu ha, ibarat macam tu lah ni contoh je eh. Honorary authorship. Ha, ni lah yang ada ada apa Nobel laureate ni orang ni ke apa ke dia pun tak tulis sangat pun menumpang nompang je. Sole authorship. Paper dia jual ke orang lain. Orang lain tu yang dapat. Ha, so ada detail dekat paper ni dan juga ghost authorship ni selalu terjadilah dia tidak menyumbang apa-apa pun. Dia bukan supervisor awak pun. Tetapi eh jana-jana, lah, lah. kenal-kenal, kawan-kawan, BFF, uh, apa kelas satu kelas, satu grup. Uh, kalau dia menyumbang maknanya dia pun bantu awak punya uh, penulisan tu bolehlah masukkan okey as a co-author. Tapi kalau setakat uh, janganlah tak ada kaitan sebab ini pun jadi isu eh sebab di dalam uh, yang link yang ada pasal uh, penyalahgunaan, penerbitan ataupun uh, yang ditulis oleh researcher, researcher ni, ada juga kes di mana suami isteri tulis. Isteri dia bidang engineering, suami dia bidang, contoh eh, suami dia bidang yang tak ada kaitan pun, bidang business. Awak rasa tajuk paper tu pun macam tajuk yang tidak ada hubung kait, business dan juga engineering. Bila orang cek-cek, okay suami isteri, uh, so itu pun kita kena cek juga, tak etik lah kiranya okay uh, sebab dia nak tolong pula bila dia orang sebenarnya bila dia mencari co-author ataupun nama dia diletakkan dekat sini sebenarnya dia senanglah nak uh, justify untuk naik pangkat ke nak bagi tahu uh, pihak universiti bahawa saya dah menulis tahun ni uh, tapi kalau setakat jadi ghost authorship tak guna juga okey boleh so harapnya janganlah ada terjebak dengan ni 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 semua kena menguatkan anda punya pendirian saya yang buat paper ni memang ah uh, dia bergaduh ya, dia yang bergaduh dengan SB ni macam-macam kejadian lah kalau anda ah uh, tahu orang-orang yang dah melalui zaman PhD ni macam macam lah dia yang tak bertukar siapa, ah uh, dia yang macam-macam kejadian. Jadi kita nak mengelakkan daripada awal anda kena firm lah dengan anda punya uh, pendirian tu bagi tahu bahawa saya yang bertanggungjawab saya yang cik data saya yang ni apa semua jadi anda punya nama harus datang di hadapan mula Okay okey Baik, seterusnya, ok, untuk mereka, warga UITM Cawangan Selangor, ok, ha, Fakulti Pemisah Maklumat pun di bawah UITM Cawangan Selangor, macam mana nak tulis affiliation? Ha, sila rujuk, ini adalah daripada sumber bahagian penyelidikan dan juga inovasi. Dia memang bagi guideline, ini memang template yang dia bagi. So, tulis macam ni, Nama, fakulti, ada example lagi Universiti Teknologi Mara Janganlah pandai-pandai letak urut pula UITM Ada yang pula buat short name Uniteknol lah, jangan ha, uh, Jangan malas sangat, selangor urut besar Tak payah, ikut saja template Yang sebiji-sebiji sebiji yang ada dekat sini Okay. Supaya senang nanti kalau nak masuk dalam Scopus ke Web of Science ke senang. Affiliation ini dia memberi impak kepada berapa penyelidikan telah dihasilkan oleh sesuatu institution ataupun organisation. Okay. Boleh setakat ni boleh. Ada siapa-siapa nak tanya? Nak tanya nak tanya soalan ke di chat? Okay. Tak ada, tak ada. Okey, kalau tak ada soalan. Okey, Okey kemudian di dalam jurnal uh, journal ataupun publisher-publisher yang well established ini contoh macam Springer, Elsevier, Wiley, IEEE dan juga Sage, mereka dah wujudkan dah. Ah uh, link ni dia dah bagi tahu dah. Contohnya anda type saja anda punya abstract, dia dah bagi tahu. Anda punya journal ni, anda punya penulisan tu boleh masuk dalam journal bidang apa? Social science ke, komputer ke, uh, apa lagi? Ah uh, uh, teknologi ke ha, contohnya link ni nanti kan anda klik saja ha, sebab dia dah siap-siap dengan kan saya bagi tahu sekarang ha, nak hantar paper ke apa semua dah menggunakan sistem di publisher punya website ha, contoh macam search open ni dia dah buat dia punya menu script central sendiri IEEE dia dah ada dah ha, jurnal-jurnal yang maknanya awak masukkan dia akan bagi lah kalau awak buat pasal networking and digital ke apa masuk dalam jurnal apa kalau Wiley contohnya Uh, masuk dalam kesesuaian Wiley punya journal. Okay, Elsevier pun ada. Uh, journal finder dan juga springer. Nanti klik saja link ada dekat sini. Okay, dah ya, tak payah pening-pening dah. Nak tanya orang, nak tanya supervisor tak payah. Supervisor awak pun banyak lagi kerja lain nak buat. Okay, awak boleh save sendiri ah cuma apa yang saya boleh nyatakan kat sini adalah kepada postgraduate student bila awak nak hantar paper kepada conference ataupun nak hantar kat jurnal mana ke Malaysia punya conference sekalipun sila consult dengan supervisor dahulu. Okay, ni berdasarkan pengalaman lah. Sebab ada juga pelajar postgraduate ni semangat wajar sangat. Dia pergi hantar paper tu. Okay, letak pula nama supervisor dalam tu as a second author. Tetapi tidak dapat consent daripada dia punya uh, supervisor. Sebab kita tak nak mengelakkan. Anda beria-ia pergi semangat wajar uh, present kat conference. Dalam tu anda punya framework silap. Supervisor tak check lagi. Anda punya metodologi tak betul. Kena hentam pula dekat conference tu. Ah, okay, jadi kita apa-apa pun pastikan dapat consent. Ah, mestilah awak nak siapkan slide untuk present conference pun at least tunjuk dekat supervisor dahulu. Ah, jangan simply semangat sangat, senyap-senyap ah, pergi hantar. Sebab itu pun dikira tidak beretika sebenarnya. Okay, walaupun anda set first order, janganlah kata saya first order suka hati ya, lah saya nak pergi conference mana-mana pun. Jangan. At least please dapat orang kata kita maklumkan kita punya supervisor dahulu. Okay dia ada chat kat situ Pakut TV boleh Management jadi alam waktu Puncak Alam kan bukan Puncak Alam sebab saya nak double confirm Ah, uh, Bisnes dekat Puncak Alam Bisnes di Puncak Alam Kalau Arsyad Ayub Graduate School di Syak Alam Okay Ah, uh, Tu Puan Syahidah dah jawab dah Okay, so sekali lagi, ah uh, iklan pula. Nak hantar paper conference, nak hantar ke journal, walaupun ni dah ada link-link ni, ah uh, pastikan anda mendapat konsep, kons, uh, apa, consent dan juga advice. Ah uh, sebab anda punya supervisor ni dia lagi expert, dia akan tahu. ah uh, uh, okay ke dulu, ha, uh, takkan nak hantar paper uh, grade C dekat journal-journal macam ni. Ha, uh, nanti bila awak kena reject, ha, uh, ayat-ayat uh, editor-editor yang sungguh kejam tu lah uh, tak boleh terima pula, terus demotivated. Okay. Nanti saya bagi slide ni lah point dah. Nanti saya bagi. Uh, boleh share dekat, uh, minta dekat chat with librarian tadi. Pusat maklumat di puncak perdana. Ya betul. Uh, nanti sekarang tapi kena affiliation kena betul. ya. item cawangan selangor tu. Okay. Baik. Ah ha, nanti kita bagilah slide ni tak ada masalah pun boleh. Uh, ha, jangan jual eh. ah ha, saya banyak terkena ni. Sudah-sudah ni kita share slide dan apa semua. Yang mana buku-buku ebook PDF tu uh, ha, dia pergi jual pula. Okay. Uh, ha, janganlah jual-jual. Dia jadikan profit pula. Okay. Okay. Kita pergi pada seterusnya. Okay. Manuscript matcher. ah ha, tadi saya dah tunjuk dalam journal citation report tu tadi. Web of Science. Okay, uh, janji jangan jual. Okay, dia dalam tu pun dah ada. Ha, uh, dia bagi tahu dekat sini, awak dah ada manuscript ke? Ah, uh, so kita boleh saja ah uh, letak kita punya paper dekat situ. Cuma dia kena log in. Kalau siapa ah uh, nak register sign in, maknanya ID password awak tu boleh juga digunakan untuk ah uh, penggunaan reference management software yang EndNote Web ah uh, dia guna ID password yang sama. Kalau anda nak access web of science daripada easy access ataupun anda nak personalize, anda boleh juga sign in. Maknanya create account dekat web of science ni untuk personalize, untuk dapat alert, untuk save history dalam web of science. So anda boleh gunakan ID password yang sama bila nak send untuk match manuscript ni. Okay? Okay. Baik. So next adalah Okey manuscript matcher ni contohnya dia dah ada link dekat sini Okay saya dah bagi tahu dah dia akan matchkan ikut title dengan abstract awak okey so kalau tengok dekat awak lah terlebih kliklah kalau tengok dekat sini nampak Uh, kita letak, lepas tu nanti dia bagi akan bagi tahulah. dia akan scan dekat awak punya title dan abstract. So dah jumpa dah information system frontiers ni sesuai dan dia dah bagi tahu dah di kategori apa, open access ke tak open access, language dia apa, siap ada ISSN number, dia dalam kategori bidang apa. Okay. Uh, so dia memang lah trusted sebab tu kita minta anda refer MJL Master Journalist tadi dalam Web of Science. Okay. So ni adalah dia punya layout contoh dia Okay Next adalah Okay Kat mana nak publish ha? Yang ini tadi awal-awal saya mention Tentang APC Open Access Journal Quality Indicators ke apa Berapa charges dia Apa semua Boleh uh, refer dekat sini Maknanya uh, Sebelum nak submit tu Biasanya bacalah dulu uh, Jangan dah semangat sangat Tak baca charges Lepas tu bila kena bayar uh, Semua dah wara dah Uh, nak cek duit dekat mana semua Baca dulu Sebab tu saya cakap tadi Macam uh, Sage dia dah siap, siap letak USD 850 Okay USD 850 Convert lah duit Malaysia berapa uh, Kemudian Bila katalah awak punya journal Ataupun paper awak tu telah di accept dan sebagainya Okay Dia kena baca Dia akan bagi authorize Maknanya awak kena baca agreement tu uh, Okay Sebab tu kalau awak perasan Ada mereka yang ada telah publish, publish paper ni Dia pun tak ada copy ah uh, pada artikel tu sebab dia dah terikat dengan publisher punya agreement maknanya ah uh, sebab tu kalau kadang-kadang kalau awak pergi research gate kadang-kadang kan kita request dengan author ah uh, dia full text tu saya banyak kali request dengan author author tu reply balik i don't have full text artikel saya pun ada abstract saja sebab dah publish dekat uh, wiley ke contoh dekat publisher-publisher yang established ni so kalau kita langgan wiley contoh UiTM barulah boleh dapat artikel tu so Wiley pun kita tak langgan semua. Kita langgan selected package sahaja. Okay so apa-apa pun baca sebab tu saya kata tadi advice mesti bersama-sama dengan supervisor. Okay sebab nanti dah excited sign je. Okay okay boleh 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 publish je lah dekat, dekat sini kat sini tapi tak baca. Ha, negotiate kalau boleh. Okay? Sebab paper yang dipublish ni, dia ada surat beranak dia tau. Dia ada surat beranak dia, ada header, logo, Wiley, logo, stage. Kan nak menunjukkan bahawa paper tu telah dipublish. Ada ISSN number, ada DOI. DOI ni kalau yang selalu awak klik URL, surat beranak pahan tersebut. Yang ada nombor tu, 10 point berapa-berapa. Ha, okay? So, ada dia punya birth certificate. Ha, jadi, agreement kena baca. Jangan excited sangat. Lepas sekali pun macam dah hantar, ah, ha, dah tak ada lah. Saya menggunakan tagline, barang lepas jadi kenang tu dah tak boleh pakai dah. Ha, okay, sebab awak dah bagi solid semuanya pada publisher rights tu. Okay. Ah, so, dia nak buat apa ke apa, publisher yang dah dapat dah. Dia punya ownership tu. Okay. Baik, seterusnya publishing ethics. Ah, ha, yang ini juga kita kena maklumkan kepada postgraduate. Tak kisahlah postgraduate ke undergraduate ke. Di mana UITM kita Uh, akan scan lah turn it in. Uh, ni memang kalau awak pakai yang free checker ke apa ke tak sama dengan turn it in. So UITM percentage yang dibenarkan berapa? Ada tak pernah dengar? Berapa kadar peniruan yang dibenarkan? Siapa tahu? Siapa tahu? Siapa tahu? Berapa persen? Tak sama eh. Di set universiti lain-lain. UITM berapa? 50. Aslina jawab 50. Syah jawab 30. Zufali jawab 30. Nurul jawab 20. Okey, 5, 2, 3. Ada lagi jawapan-jawapan lain? Bawah 30%. Okey, ada jawapan 20% lagi. Okey, jawapan dia adalah, jawapan dia adalah kadar periruan yang dibenarkan adalah 30%. Dan kalau tak silap saya, terni ini bila kita hantar kita punya thesis ke apa ke pada kita punya supervisor sebab yang boleh run benda ni adalah anda punya supervisor. Okey, supervisor ni yang memang ada dia punya ID password untuk run. Kemudian Ah Kita tak ada. Library memang tak ada sebab dia punya administrator dia ni sebelum ni adalah INCA Sekarang ni telah diberi kepada bahagian hal ehwal akademik Jadi anda kena kontak ni lah. Cuma apa pun nak run apa-apa saja projek kepenulisan yang ada dia punya ID password adalah pensyarah dan kebanyakannya mereka ini adalah yang supervise pelajar. Okay, supervisor. Ini ada nombor dekat slide ni ada. Okay, so kita memang tak ada. Kita tak ada you, you, uh, sebab kalau yang supervisor ni dia ada lebih detail uh, tick tick box yang dia kena run sebelum dia nak run sesuatu uh, apa paper ataupun thesis pelajar tu. Dan tadi ini dia kata silap saya hari tu ketua postgraduate aset fakulti ni dia mention dia tak boleh run lebih daripada dua kali. Ah, ha, pesyarah akan bagi student. Ada juga pesyarah yang akan bagi student ni Puan Syahidah. Haa maknanya dia akan minta lepas tu awak oh, kena print screen. Haa kena print screen benda ni. Haa ni saya punya paper. Masa saya buat master tu. So masa mula-mula run saya dapat tiga puluh dua ke macam tu ke empat puluh lapan. Jadi supervisor saya kata okey boleh run lagi sekali. So kita akan tahulah kat mana yang terlebih percentage tu kita akan refresh ataupun paraphrase. Okay, jadi bila di phrase, ha, ni tak boleh tipu eh, turn ini, ini, dia akan tahu awak copy paste daripada mana, awak tak ubah statement ayat ke apa ke, jadi dapatlah 17%. So selamatlah, ini memang perlu dikepilkan sekali bila awak hantar awak punya thesis tu. Dan masa awak nak rival pun biasanya panel akan check lah. Okay, dan juga aa, sekarang ni saya perasan kalau kita nak hantar paper kat conference pun, dia akan minta kita lampirkan uh, plagiarism punya percentage ni. Tahun lepas saya di present satu paper tu, dia minta. Jadi saya minta pesyarah sebab tu paper saya dengan pesyarah aa, fakulti pun sama maklumat. Jadi dia run dapatlah berapa persen. Ha, nampak conference pun tahu untuk mengelakkan penipuan data ke copy paste hasil kerja orang elok-elok pergi present dekat international conference. Okay. Ha, Pesaran akan beri untuk semak. Okay, ada juga pesara yang bagi. Ha, tapi itulah kalau boleh run dua kali ke sebelum run tu, better awak check dulu. Sebab tu kita guna academic phrase bank tadi. Dan please rephrase ataupun paraphrasing. Banyak kali ditekankan bila kita buat. Memang nampak macam senang kan. Copy, paste, ambil beberapa baris, ayat dalam artikel, paste. Kami nampak senang. Tapi at least awak faham apa yang cuba disampaikan oleh statement artikel tersebut. Gunalah ayat sendiri supaya mengelakkan anda Ah, ha, yang ni dapat lebih daripada 30%. Okay. Saya rasa dia tak bagi username password ni. Sebab biasanya dia aja, biasanya dia akan guide student je turn in tu apa apa semua. Boleh je contact nombor orang ni. Sebab kami pun tak pernah call. Cuma kita pernah lah uh, postgraduate fakulti sains kesihatan pernah buat bengkel. Uh, ketua uh, Dr. Ehsan tu dia bagi tahu turn in ni macam mana. Uh, so dia tunjukkan dia punya macam mana dia punya ID password dia. Ha, macam mana cara turn in to run, berapa kali boleh run. Ya? Yang itu yang dia tunjuk dengan saya. Okay. Okay, apa-apa pun kalau siapa buat rephrasing, farah phrase, anda akan selamat. Tak payah risau sangatlah. Okay. Mesti akan dapat kurang daripada 30%. Okay. Okay, so ni publishing ethics. Ha, ini samalah disebut antaranya bila kita nak publish paper ke apa, uh, kita haruslah elakkan meniru, plagiarism, okay? Aa, kalau kita ada collect data, sebab tu kalau bersama perasaan bila kita nak edakan edarkan questionnaire ke apa, dia akan bagi tahu, saya adalah pelajar mana-mana, dengan ini saya bersetuju untuk menjawab soalan. Lah. dia kena ada tu. Okay? Lepas tu, copyright lah. Copyright ni bermakna aa, bila guna bahan-bahan, mesti buat references, mesti cite, Okay, uh, jangan pergi hantar banyak sangat awak punya uh, manuscript manuskrip uh, jenis artikel yang awak nak publish ni Pergi lah, uh, search sage pun hantar, test, test market, jangan eh Kalau satu dah hantar, biar dulu Tunggu dia reply reject, baru awak pergi hantar tempat lain uh, Jangan hantar pub sekali lima, hantar dekat sage, hantar kat YD, hantar kat Telefrancis Kalau lima-lima tu upset, uh, awak nak pilih yang mana satu Okay, ha, nanti awak dah terikat dah. Okay, bersabar. Pilih salah satu. Sebab sometimes ada juga publisher yang dia minta awak edit. Ha, minta awak edit. Mungkin ada sesetengah tu dia point betulkan dekat metodologi ke, betulkan dekat framework ke, betulkan dekat language ke. So dekat situ awak just ikut je lah. Buat penambahbaikan. Hantar, resubmit lagi sekali. Tak ada masalah pun. Okey, yang penting tu lah antara ni manipulation result, tipu pula bila buat data analysis. ah ha, itu kita kena elakkan. Okay. Ni biasalah untuk penulis semua orang tahu. Okay. Yang saya highlight juga dalam ni. Baik. Seterusnya adalah okay ni publishing strategy. Ah, ha, Sekali lagi apa yang saya mention tadi. Okay. Submit a document to one journal at any time. Jangan terlalu excited sangat pergi publish sampai dua tiga tu semua jangan. Okay. Kita kena sabar. Okay. Sometimes okay tengok kat sini. The acceptance rate untuk submission ni diterima dia bermula daripada 5% to 95% Chances kita tu Macam saya mention tadilah 16 minit dah dapat tahu dah Paper tu di reject Okay Okay Kadang-kadang dia membawa Sampai 1 hingga 2 tahun saya tu lah Present bulan Disember Lepas tu next year <laughs> Sampai time saya dah nak salin tu Baru dapat tahu pula Okay paper tu dah publish Okay Okay sebenarnya Apapun pun uh, awareness kita lah bila kita nak publish kat mana-mana tu kita mesti ada info kesedaran awareness bila kita nak menghantar kita punya penulisan tu pada publisher. Itu penting. Okay. Baik, next adalah okay, proofreading. Okay, saya suka berkongsi tentang proofreading ni sebabnya okay, kita boleh guna yang free macam saya mention tadi Grammarly. Okay, tetapi biasanya untuk uh, mereka yang dah nak viva, mereka yang dah memang dah peringkat dah final dah siap chapter 1 sampai chapter 5 tidak ada salahnya sekiranya anda menghantar kepada servis-servis proof reading ni Okay. so ini antara yang saya share dua ni adalah yang memang well established Okay. kalau anda pergi tengok pun ada testimoni-testimoni dia memang ada surat dilantik sebagai proof reader universiti-universiti RU Okay. so dua ni adalah antara yang saya boleh share dan dan kebanyakannya proof reading ni kita boleh tengoklah dia membantu Uh, dia orang punya customer-customer tu masuk dalam Q1, Q2, Q3 memang masuk dalam ranking. Okey dia akan advise kita. Meskipun begitu, service proofreading ini biasanya ada bayaran. Setengah tu dia kira by surat, setengah tu dia kira by uh, progress dan sebagainya. So awak kena dealing sendirilah sebab kadang-kadang orang dia tak nak spend. Uh, dia tak nak spend pada proofreading ni dia rasa macam okey, pakai Grammarly pun apa. Tetapi kalau awak tengok je, Paper-paper uh, yang telah ditebikkan dekat ni Awak tengok tak ayat-ayat dia orang semua Kalau kita baca tu macam kita tengok Wah, lagi lah yang Q1 punya paper Q2, Q3 tu Kita tengok cara penulisan dia tu memang Hebatnya dia punya paper ni Maksudnya hebat dari segi writing dia Dari segi dia punya language, grammar Sebab orang putih ni pun hantar dekat proofreading uh, Dia hantar dekat proofreaders ni untuk check Kita punya formatting okay? Sebelum kita nak finalize Kita punya sesuatu penerbitan Atau kita punya thesis tu Okay. Even saya pun masa nak buat this proposal. Saya pernah tanya dengan salah satu proofreading ni. Dia dah hantar quotation lah. Dia bagi tahu okay ini dia sekian scan nama dia. Memang kalau kita tengok macam tu macam ah, nak keluarkan duit untuk this proposal. Dia pun macam bergati ya. Tapi sebenarnya tak ada salahnya. Dan kalau tak silap saya UITM kita punya APB language. Ah, kita punya percara language. Ada juga yang buat service proofreading ni. Okay. Uh, dan dia punya kos tu agak uh, tak mahal sangat compare dengan yang mereka yang private ni. Okay, anda boleh juga. Kadang-kadang mungkin awak ada kawan-kawan yang awak kenal ataupun supervisor awak boleh cakap, okay, lecturer uh, fakulti ni dia ada buat proof reading survey. So, boleh juga minta dia punya consultation. Uh, jadi, kalau UITM dengan UITM tu murah sikit lah. Okay, kakak ni boleh-boleh. Pernah dengar tak pasal proof reading ni? Ah, uh, tapi proof reading ni kalau awak jumpa selain daripada ni, terpulang lah. Cuma semak dulu. Uh, tengok dekat dia punya page, testimoni orang-orang, customer terdahulu Tapi yang dua ni antara yang memang saya nampak uh, Dia ni lah uh, Tengok dia punya testimoni, tengok dia punya surat Daripada universiti lantik dia orang ni sebagai proofread, editor Berapa proofreading quotation tu? Tak ingat lah, saya tahun lepas kot saya ada minta email uh, Minta dia orang check kan, masa tu saya baru minta quotation je Ratus jugak lah So kena spend sikit duit untuk service proofreading ni. Jangan kedekut pula. Fakulti UITM saya tak adalah sebab itu hari saya macam ada dapat email tau. Ah. Uh, ada tak teringat ada satu email dia bagi tahu uh, apa ni? Ada pesyarah-pesyarah language menyediakan perkhidmatan proofread tapi masa tu saya ter-delete lah email tu. Tapi awak boleh rujuk dengan APB. Ah, uh, literature English ni memang dia ada buat service uh, proofread. Awak oh, contact Ipsis pun tak apa. Rasanya mesti dia orang ada uh, um, saya ada contact person yang UITM punya. Okay. Okay, baik. Next adalah, okay, seterusnya saya tahu PhD ni bukanlah uh, orang kata jenis berseorangan. Okay, uh, siapa yang rasa dia boleh hidup survive seorang-seorang, uh, macam kita ni lah tak boleh keluar PKBB ni boleh hidup survive seorang-seorang, uh, so kena tanamkan di dalam pemikiran bahawa PhD journey ni bukan lonely journey. Awak memerlukan sokongan, awak memerlukan bantuan, anda memerlukan rakan-rakan, tak kisahlah family members ke apa untuk anda motivate, Ah uh, untuk anda um, dapat banyak ilmu baru. Sebab kadang, kadang bila kita sambung belajar ni sebenarnya buat kita rasa macam ni banyaknya benda yang kita tak tahu. Banyaknya lagi yang oh, orang ni dia tahu dia bagi tips barulah So saya menggalakkan kepada pelajar-pelajar postgraduate untuk anda join group-group yang saya ada dekat sini. Ini yang saya join ya ada uh, setengah tu macam ni, doktorate support group, group ni Dia daripada macam-macam Ada daripada Singapura, ada yang daripada yang tengah buat PhD dekat overseas Ada yang dah berhenti setengah jalan Ada yang lima tahun master tak habis-habis So kita sebenarnya boleh tengok pengalaman-pengalaman uh, orang ni Dan dalam group ni orang help each other Walaupun kita nampak ada je yang jual-jual software apa-apa semua tu Okay tetapi Uh, terpulang. Kalau kita tengok rasa macam software tu membantu untuk kita beli yang premium ke apa ke semua, support lah. Okay. Sebenarnya yang saya faham kadang-kadang pros kediri ni dia macam berat sikit nak spend duit bila nak beli benda-benda yang kena bayar ni. Ha. Uh, so kita kena uh, kena spend duit jugalah. Kadang-kadang tu ada orang buat kelas, uh, ada pula kita tengok kena cas tu terus macam alamak RM80, kelas 2 jam je RM80. Uh, okay. Tetapi saya menggalakkan ada join support group-support group ni. Ada setengah group tu dia dah buat dalam telegram. So tak adalah berat sangat info whatsapp pun semua kan. So macam ni MS Word 40C ni ni yang ah, Profesor Madian Dr. Zuli. Uh, so kalau MS Word yang kita buat dalam modul KKM kita, kita punya yang easy to write. Uh, easy to write tu maknanya kita tak adalah advance sangat untuk postgraduate macam yang Dr. Zuli buat ni. So Dr. Zuli punya kalau tak silap dia ada lima modul. Uh, lima modul tu dua hari yang baru habis. Kita punya dua jam je. So kita akan ajar yang basic pengenalan saja, Okay. Kemudian ada juga yang minggu lepas saya uh, join oleh kita panggil dia Tuan Haji. Tuan Haji Muhammad Mohsin Ismail ni dia siap buat free class lagi step by step preparing your research proposal. Yang ni saya join dia buat malam tapi memang full kelas tu. Dia buat sebab dia limit pada berapa ratus sebab dia buat pakai Google Meet. So sekali masuk masa tu walaupun malam daripada pukul 8.30 sampai pukul 11.30 malam. Ah kadang-kadang ada orang tak nak ada orang yang tak nak tunggu sampai habis tapi kita macam saya berterima kasih jugaklah sebab saya join banyak ilmu ilmu baru yang diberikan oleh tuan Haji ni. Okey tuan Haji ni pensyarah UiTM eh? Ha, jadi anda boleh cari ha, kalau anda nak whatsapp dia pun dia alu-alukan ada nombor dia nak join dia punya group dalam telegram. Ha, kalau nak cari dia kat facebook pun ada. Type je nama dia Muhammad Muskin Ismail. Anda boleh tanya dengan lebih detail. Saya pun baru join dia punya group telegram. Ha, so banyak ilmu-ilmu baru lah sebenarnya bila kita join research scholars group. Okay perancangan PhD by design. Ada yang di uh, dikongsi oleh universiti-universiti universiti lain punya pesara. Okay. So anda boleh join jugalah apa pelan yang Tuan Haji kan Tuan Haji tu best kan uh, Tuan Haji tu Dia bagi memang explain Memang simple Dan kita faham uh, Banyak Kadang-kadang uh, Cuba dia tak share lah uh, Apa uh, Dia cuma dia kata Dia tak record Session tu sebab Dia kata banyak sangat fahaman uh, Ada akademisyen-akademisyen ni Fahaman lain Fahaman lain So dia bagi Dia share slide Tapi dia tak buat recorded uh, okay. okay Boleh join yang lain-lain tu juga Untuk bantuan dah Okay uh, Okay Seterusnya Okay, uh, so ni saya nak share lah. Uh, ini yang terjadi, contoh-contoh uh, rejection. Ini adalah paper saya sendiri, saya letak testimoni sendirilah. Okay, ada setengah tu dia letak revise and resubmit. Tu yang saya cakap tadi, jangan terus pergi dekat publisher lain lah. Dah kena reject ni apa semua. Malas lah dia nak resubmit, uh, kita pergi pula hantar. Confirm kena reject juga dengan publisher lain. Okay, cuba tengok yang saya punya ni. Uh, saya hantar tahun 2019 eh. Okay, so dia bagi tahu ni kat sini kalau tengok nampak apa English grammar is either lacking or inconsistent ha, Dia tahu pula saya, sebab saya, saya tak hantar proofread Ah, ha, So kat sini kita belajar Hantarlah kepada proofreader sebelum Nak ni, uh, nak Apa orang kata nak hantar pada publisher-publisher Kalau -publisher. tak ingat lah link telegram beliau boleh whatsapp dia Nanti dia bagi link dekat situ Boleh whatsapp Tuan Haji tu, ambil tak nombor dia tadi Eh, Okay, ha, nampak tak nombor Tuan Haji ni? Okay, 012-371-8069. Ha, nanti dia ha, bagi link daripada WhatsApp. ah ha, bagi salam lah dulu. Assalamualaikum Tuan Haji. Saya berminat nak join grup telegram Tuan Haji ha, untuk research proposal ke apa ke. okay, terima kasih. Helmi dah letak nombor Tuan Haji kat situ. Okay. So kita kena selut lah orang-orang macam ni Yang sudi share Saya pun rasa macam semangat jugalah Tengok Tuan Haji ni Kalau siapa nak bayar, bayar RM10 RM10 eh <laughs> punya sesi tu Kalau tak nak bayar pun dia kata sedekahkan lah Dia kata kepada semua yang menjadi amal jariah Bekalan kepada diri dia dan juga kedua ibu bapa dia uh, So pelajar-pelajar ni kadang-kadang Kalau ada dapat ilmu baru janganlah kedekut pula Share-share sesama anda juga Okay Uh, sebab saya ada terbaca ya, satu statement dalam group doctorate support group ni Ada satu supervisor tu dia statement dia macam ni eh Dia kata Bila kita meninggal uh, Dia kata bukan apa kita punya yang kita bawa cuma ilmu kita Dan juga kain kapan je So yang kita punya benda-benda ilmu yang kita nak dapat ni Kalau kita sorok-sorok tak bawa ke mana pun Okay Okay uh, Share artikel apa? Haslina nak share apa? Artikel yang mana ni? Banyak artikel ni Artikel yang mana? Yang pasal on authorship tadi ke? Ah, tulis kat chat lah. Nanti kan saya ah, bagi tahu nak artikel yang mana. Ke nak yang buku thesis tu ke bagi tahu. Ah. Ke nak academic press bank ke bagi tahu. Nanti kita send saja kat situ. Okay. Ah, so ni kita belajar lah. Bila di reject macam ni kita tahu. Okay ni lah akibatnya tidak menghantar pada proof read. Ah, malas nak keluarkan duit. Ah, so kita belajar jugalah. Okay. Ah, so kalau dia dah bagi tahu deny ni, ah, dia tak ada bagi tahu resubmit. Ah, so lupakan je lah. Okey. So pengalaman kita orang bila dah dapat macam ni kita buat penambahbaikan pada kita punya paper tu. Okey? Okey. Seterusnya, so, ah ha, ini antara contoh juga. Ah ha, ini kalau kita nampak kat sini perjalanan dia. Ah ha, dia ada berapa banyak reviewer? Contoh reviewer 1, reviewer 2, reviewer 3, reviewer 4, reviewer 5 banyak pula nampak ni. Ada accept, accept minor revision, major revision, reject, reject. Uh, so bergantung Apa-apa pun sebenarnya Bergantung kepada editor Sesuatu penerbitan itu Kalau kita tengok ni nampaknya Uh, reject bye bye tak ada apalah ada further review maknanya kita kena buat balik uh, disubmit ke dan sebagainya uh, ni saya tutup lah ini adalah salah satu proses untuk penghantaran penerbitan oleh satu publisher yang well established jugalah Okay Aa, nampak prosesnya sangat panjang eh. Aa, barulah sampai kepada untuk kita publish publication. Okay. Baik. Baik next seterusnya. Aa, okay. Okay. Yang ini saya nak share. Aa, ini adalah rentetan daripada selepas saya present paper dekat conference tahun lepas tiba-tiba kami didatangi oleh email-email yang ini. Ah, uh, nampak? Considering the presenting dekat conference mana-mana-mana, we are inviting you to publish your full paper in uh, emerging science journal. Dia siap cakap kat situ eh. Masuk dekat dalam scope. Lepas tu siap dia bagi tahu lagi. Ada 25% wave untuk publish dalam ni. Okay. Uh, so saya tutup lah nama dia punya editor tu. Ketika kami dah saya dapat email ini pada bulan Jun, apa yang saya buat adalah steps terus. Saya ingat tak tadi? Saya bagi tahu tips-tips dia. Check dekat Scopus kalau dia dah mention dekat sini Scopus kita check dalam Scopus. Tetapi bila saya buat saya makan ketika yang bulan uh, 2019 2019 dapat email tu tak ada. Tak masuk lagi dalam Scopus. Nampak eh? Nampak eh dia punya strategi belum lagi diindeks oleh Scopus tetapi dia siap dah cakap dah. Dah masuk dalam skopus. Jadi, saya advise uh, pesara yang saya punya co-author tu, uh, tak payahlah publish lagi. Saya cakap biar je lah dulu. Saya cakap sebab saya check dah skopus, tak ada. Dalam web of science pun saya buat juga lah. Double check, tak ada. Saya cakap macam tu. Memanglah dia excited nampak 25% wave apa semua kan. Kemudian, masa saya tengah buat slide ni, saya check lah pula, tergerak hati nak check imaging sign journal ni di dalam skopus. Okay? Uh, so, ada uh, ada link telegram tu. Apa terjadi adalah, magic tak? Ini adalah dia punya website. Nampak eh kalau tengok dekat sini dia siap bagi tahu masuk dekat website. of sign dan dalam scope, a great owner masuk, masuk dalam apa-apa benda semua ni dia bagilah. Kalau kita tengok ni a uh, siap ada editorial team, submission macam mana, dia ada berapa isu, okey. Dia masuk dalam bidang apa, okey. Kemudian okey, bila saya tengah buat slide ni, saya tergerak hati nak pay check eh betul-betul kalau first tu kita tengok macam ni sekali imbas je nampak macam okey kan So, masa tahun lepas ketika dia offer kami untuk publish dalam artikel tu, saya check tak masuk lagi dalam ranking. Okay, tetapi nampak. Tiba-tiba bila saya nak buat slide ni, saya nampak dia dah masuk dalam scopus. Okay, jadi apa yang kita perlu lakukan, kita kena tengok pula publication dia punya orang kata performance sesuatu jurnal itu. Walaupun kita nampak dia dah masuk dalam scopus, kita tengok Uh, so, untuk kita, ini tips yang saya dapat juga, yang saya boleh share. Untuk kita tahu maturity, mature, uh, matang ke tidak sesuatu penerbitan ataupun publication tersebut, ataupun jurnal, okay, dia mestilah 5 tahun. Okay, mesti 5 tahun. Kita akan nampak dia punya orang kata, apa nak cakap ni, apa nak cakap ni, ayat tu, tengah cakap ayat. Uh, kita nak cakap kestabilan ataupun jurnal tu punya tempoh matang lah. Okay, itu dia punya ayat dia. Okey, jadi bila saya tengok dari segi year dalam Scopus, 2017 ada 27 artikel. Okey, yang diterbitkan. 2018 ada 41. 2019 ada 41. 2020 ada 36. Okey, So, kita kena tengok. Dia mesti, kalau secara logiknya, dia mestilah sama ada dia, tak uh, takkanlah makin lama kita turun. Tak logik lah kan. Dia mestilah makin lama makin naik secara logiknya. Okay. Tapi kalau setakat bawah 50 ni macam saya pun macam antara 50-50. Ha, nak publish ke tak nak publish. Jadi saya tak bincang lagi dengan saya punya co-author eh. Nak publish ke tak boleh hantar dia punya 25% tu pun dah expired dah. Okay. Tapi apa-apa pun uh, kita nampak lah kat sini. Masa dia offer kita, dia confident je cakap dah di index sales corpus. Bila check tak ada pun. Tapi bila tahun ni eh, kita tengok, uh, saya tengah buat slide ni baru nampak uh, channel tu dah masuk dekat dalam scopers okay tapi apa-apa pun kita check performance uh, kalau kita nampak sebab selalunya jurnal ni kalau dia ratus-ratus publication kita nampak dia uh, kiranya ramai lah penyelidik-penyelidik ataupun researcher-researcher ni publish dalam jurnal tersebut dalam pisa satu bidang kajian tu kalau setakat bawah 27, 41 ataupun belah-belah ni kita macam tak favor sangat lah ataupun nantilah saya bincang dulu di set macam mana okay Kemudian, okey, yang satu lagi yang menyebabkan saya tak uh, tak favor sangat nak publish adalah ni, uh, dekat dalam email ni, kat ada nama editor. Uh, ini saya punya sendirilah, saya punya teori eh, yang saya buat. Ni ada nama editor tu. Apa yang saya buat adalah saya type nama editor tu dekat dalam scopus. Cuba teka, saya jumpa ke tak jumpa dia publish paper? Jumpa ke tak jumpa? Siapa nak jawabkan? Ke saya tanya, saya jawab. Tak jumpa Saya pergi dekat website dia Okay saya pergi dekat website Okay ni eh, jurnal yang Editor yang hantar tu Saya pergi dekat website Saya pergi dekat editorial team ni Saya type nama editorial ni satu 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 Tak jumpa So agak-agak Adakah dia menguatkan lagi untuk saya publish Dalam jurnal ni Uh, tak Saya pun macam antara macam berhati so saya tak publish lah Sebab lagi pun dalam saya punya paper yang ini yang dekat conference yang ini Night Asia Pacific Elip yang tahun lepas tu yang dekat Sunway tu Sunway KL tu uh, kita dah dipublish dalam e-proceeding Springer uh, So saya pun macam Apa nak publish lagi sebenarnya pun uh, So itu antara trik-trik lah yang kadang-kadang bila kita pergi conference ni Kita tinggalkan kita punya business card Uh, ada orang jual ke kita mimpi sekat mana kita tahu kan Dan Kita pun tak tahu mana dia dapat lah kita punya ni uh, So kita pun mungkin sebab dia pun ada juga Tengok e-conference proceeding tu dia ambil email lah So dia contact lah personally, personal kat uh, author tu Okay Tapi sebab dia attack uh, ni Saya punya kot author tu pensyarah muda Fakulti Pusat Walaumat So kalau pensyarah muda ni macam excited lah Mula-mula nak pubbing, nak pubbing saya, saya kata jangan uh, so, so dia rujuk pada saya author juga aku co author bersama-sama kita jangan jangan excited sangat kita check dulu bertenang bertenang uh, nampak 25% ni macam macam menarik juga kan ha kita manusia ni nampak diskaun ha laju je kan okey Baik, seterusnya okey. Seterusnya yang ingin saya advise kepada post credit semua adalah apabila anda menggunakan sebarang artikel ataupun penulisan, keraplah men Mensa ataupun kita bagi kredit pada bahan-bahan tu Sebenarnya dia membantu meningkatkan citation count Dan juga credibility sesuatu kajian itu okay? Sebabnya ini adalah antara tips-tipsnya untuk meningkatkan citation count Ataupun bila anda dah publish paper nanti Mesti awak nak orang lain refer paper awak Takkan awak sendiri publish, awak sendiri baca, awak sendiri cite Syok sendiri pula namanya kan uh, Mestilah awak nak juga uh, Orang yang buat kajian Yang lebih kurang topik macam awak tu Merifer juga pada kajian anda Itu yang baru novelty Impact What is the impact of your study Apa novelty awak kepada uh, Novelty awak uh, Contribution awak kepada society Awak punya paper tu dirujuk Untuk buat further recommendation Dan sebagainya Okay So, ini ada antara tips-tips dia. Choose your title carefully. Title tajuk. Lepas tu, publish dalam index channel. Cite and you will be cited. Ah uh, cite jugalah. Lagi-lebih-lebih lagi. Kalau warga UITM ni kita menggalakkan anda merujuk paper-paper yang ditulis oleh penyelidik-penyelidik uh, academician UITM untuk menaikkan sebab dia nanti ada kaitan dengan ranking pula. Ranking penerbitan, ranking penyelidikan university performance. Okay. Ha, ini tadi nombor empat ingat saya mention pasal affiliation. Ha, jangan syok sendiri pergi letak pula selangor rok besar ke apa ikut sahaja yang telah kita standardkan. Okay, use your keyword and phrases in your title and repeatedly in your abstract. Ah, ha, selalunya abstract dengan title ni tidak jauh beza. Ah, ha, jangan title cerita lain, abstract cerita lain. Nah, ha, ni semain copy paste. Dia mesti ada Sequenya synchronization. Okay, use a consistent form for your name. Ah, ha, nama. Kalau guna email dan nama awak memang dah nama macam saya Nurul Diana Jasni. Janganlah kalau orang kat office panggil saya D, saya pun ah ha, saya tak naklah guna Nurul Diana Jasni. Saya nak letak nama glamour D. Ha, janganlah nanti kan awak punya ID kan dah boleh lari dah. Itu yang jadinya kadang-kadang nama-nama -kadang, ha, yang dekat dalam Scopus of Science ni dia author yang sama. Dia adalah orang yang sama. Tapi kita tengok macam-macam format. Ada yang letak MOHD, ada yang letak eh singkatan lah MD lah. Make sure ada consistency. Kalau itu ada nama yang awak guna untuk register sesuatu penerbitan, ha, jangan kejap-kejap berubah-berubah pula. Okay? Kemudian tips seterusnya, kita digalakkan juga uh, publish dalam open access. Sebab kita tahu open access ni semua orang boleh tengok. Tak kisahlah dia ada dekat mana, Turki ke, okay, uh, Nigeria ke, apa ke, dia boleh juga access kepada kita punya publication. Sebab tu kalau kita tengok sesetengah uh, country macam Australia, macam United Kingdom, Singapura, dia orang memang dah ke arah open access. Researcher-researcher dia yang mana dapat grant ni, digalakkan untuk terbit di dalam open access publication. Sebab bila ramai orang tengok, ramai orang orang side paper tersebut. Okay? Okay, kemudian kita juga galakkan anda. Jangan syok sendiri, diam-diam. Letaklah link itu di anda punya social media. Telegram, kalau ada telegram, kalau ada IG, tak ada masalah. Letak je. Kalau ada Twitter, letak je. Create Google Scholar profile. Okay, Google Scholar tu dia sebenarnya mem tunjukkan anda punya uh, credibility ataupun orang nampak okey saya pun kena bagi ngata credibility sendiri juga dah lama tak update google scholar okey uh, kalau ada blog letak dekat blog kalau ada sekarang ni kan dah famous link tu kan uh, letaklah anda punya link general uh, ataupun apa saja anda punya publication letak dekat situ supaya orang boleh tengok orang boleh baca dan orang boleh side Okay. Uh, so dia ada effect juga dengan citation rates uh, Sebab tu dekat dalam web of science corpus kita boleh nampak Berapa orang yang cite paper tu Berapa yang sendiri cite sesama mereka Okay Dan nombor 10 ni actively promote your work uh, Tak kisah promote lah Conference hari ni ada present Walaupun tajuk macam Alah malu lah nak bagi tahu orang saya punya paper ni Paper baru proposal je Apa masalahnya kalau proposal pun Bagi tahu satu dunia letak dekat Facebook dan sebagainya Okay, sebab kita belajar daripada uh, apa yang kita perlu improve dalam kita punya writing tu uh, sebab nanti mungkin ada profesor professor yang tengok paper awak ni dia komen dia cakap okay ni kurang dekat sini ni kurang dekat sini lagi kalau yang uh, apa dia profesor-profesor yang baca saya pun uh, ada tengah profesor dari UM tu dia personally siap offer lagi kalau perlukan bantuan a uh, Nurul a uh, you just send your research proposal nanti dia semakkan ah uh, free ya eh? uh, sebab dia dari retire profesor dah professor, tak ada buat apa so dia willing untuk bantu anda okey uh, sebab tu pentingnya uh, connection dan juga networking tadi okey okey baik seterusnya ah uh, ini adalah additional strategies ya eh? additional strategies untuk Uh, kepada mereka untuk orang kata collaboration. Okey, macam saya mention tadi Google Scholar kena update, boleh juga Researcher ID. Okey dan juga research kit letaklah paper dekat research kit, jangan letak full paper, letak abstract pun tak ada masalah. Okey, dia adalah tujuan dia supaya orang nampak awak punya expertise, awak tengah buat bidang kajian apa. Okey. Lepas tu Ha, tips seterusnya, ha, pergilah mana-mana conference. Itu yang kat conference tu kita jumpa macam-macam orang. Kita jumpa professor, kita jumpa lecturers, kita jumpa subject expert dan sebagainya. Okay? Pergi conference, jangan pergi conference, datang present paper, balik pergi shopping eh. Bukan. Okay, sebenarnya ada hari yang awak boleh pergi tengok. ada ha, setengah topik tu kita dah dapat dalam kita punya agenda tu. Kita tengok okay, topik ni berkaitan lah saya nak tengok. Okay. Ha, sebab ada juga orang pergi conference, lepas dia punya present, punya dah se session dah habis, hilang. Ha, tu yang kita nampak makin memang pergi surut conference tu. Masa opening ramai-ramai. Lepas tu bila dah hari yang kedua tu tengok dah makin hilang dah. Okay. So kita tak naklah at least mingle around. Okay. Kat situ kan ada booth-booth booth daripada publisher. Pergilah tanya macam mana kalau saya nak publish. Ha, ada produk-produk baru. Ada demo-demo dan sebagainya. Attend. Okay. Ah uh, itu yang saya share experience saya bila pergi conference lah. Uh, jangan pergi kutip goodies je ya. <laughs> jangan pergi kot Kutip pen free, coklat ke apa jangan ah uh, Saya tahu ada juga jenis orang pergi conference jenis dia ada Mereka-mereka uh, yang suka punya tu uh, So tanyalah dekat situ Time tu awak jumpa dengan dia punya Uh, representative publisher tu tanyalah kalau saya pergi publish paper ni sesuai tak macam mana uh, can I know details about the APC charges dan sebagainya Okay uh, so boleh saja Okay dan seterusnya saya nak recommendkan kepada semua pelajar postgraduate yang ingin publish paper silalah create anda punya ORCID ID uh, ni saya punya ORCID ID ORCID ID ni adalah kita punya uh, kalau kita ada IC, MyCard kita So untuk mereka yang menulis Publish paper penulisan ke Tak kisah, create lah anda punya nombor ID sendiri. So ini nanti dia akan sync bila anda publish dalam web of science ke dalam Scopus. Pakai ID yang sama. So kat sini juga kita boleh nampak orang punya apa experience, dia expert subject apa, bidang apa, expertise dia. Dan kita boleh jumpa dengan ramai lagi researcher-researcher ataupun postgraduate pelajar lain ke yang anda boleh uh, berhubung dan juga networking. Okay. Baik. Okay, seterusnya apa lagi? Okay, ini adalah link Ah, uh, kalau anda nak tengok contoh-contoh conference yang dianjurkan. Uh, dia adalah link dekat sini. Eh. Okay, conference alert, allconferences.com, conference next. Okay, ada juga setengah conference tu dia ikut bidang pula. Ah, uh, social science apa, higher education conference apa. Ah, uh, so, bolehlah sign up. Nanti dia akan bagi tahu conference-conference yang related untuk anda pergi. Okay, mungkin pada awalnya takut nak uh, publish dulu ke nak hantar takut reject ke apa boleh juga bermula dengan conference. Saya pun bermula dengan conference baru saya publish kat dalam journal. Ha. So uh, as a first step boleh juga start. Uh, lagilah sekarang ni ada kan local punya Malaysia berlambat-lambat conference yang buat guna zoom guna webex semua tu. okey uh, boleh je. Konsep uh, paper pun tak ada masalah. Present je dulu konsep paper. okey Kepada untuk bagi uh, Semangatlah untuk anda sebab dia kalau anda tak pergi anda tak tahu Apa kesilapan apa dia punya improvement yang perlu anda buat uh, Pergi conference pun takut macam ni nak research proposal nanti uh, Result proposal lagi kena hentam teruk nanti sekarang Okay uh, so pergi conference ni dia sebanyak boleh orang kata memberi semangat lah uh, Untuk anda semua uh, bila dekat conference ni sebab saya punya pengalaman Pergi conference dulu mula-mula Dekat Lakawi, Malaysia je pun Bukan pergi international pun dulu mula-mula Dapat soalan dari satu profesor tu Profesor tu dah lah pakai macam Hawaii eh. Baju bunga-bunga, seluar Biasalah international conference kan Dia punya participant macam tu Dia tanya saya apa tau You rasa you punya paper ni boleh ke masuk dalam jurnal? Sebab saya buat pasal case study Case study tourism eh, tourism Malaysia So bila dapat soalan tu Dia tanya dekat public tu memang kita orang macam Macam tu sangat ke paper aku Sedahlah tu pergi confident pula jawab Yes, tapi sebenarnya baru kita tahu Sebenarnya paper kita tu setakat untuk level present je uh, Nak publish dekat jurnal memang akan kena reject lah Saya rasa dia editor kot So dia rasa macam Paper macam ni pun tiga-tiga dia nak pergi present dekat conference Okay So tu antara pengalaman lah yang mengajar juga uh, bila kita pergi conference tu boleh kita jumpa macam-macam lah uh, Tapi sebenarnya dia bagus Dia, dia profesor tu dia siap cakap lagi Dia kata your paper ni boleh improve lagi uh, Buatlah lagi wide focus group dia apa semua uh, Janganlah buat macam Sebab so, paper saya tu masa tu first time kan Present paper masa master uh, Confirm lah ada dia punya kekurangan apa semua Tapi semangat berani tu terlebih sikit. Uh, lepas tu dapat pula soalan profesor tu, paper macam ni, you rasa you boleh, kita masa tu pun tak tahu publication apa, journal berimpact tinggi apa. So, bila dia dapat soalan tu, confident je pergi jawab. Saya orang semua gelap, so, saya jawab. Okay? Maksudnya ada lagi ke? Okay, so ni adalah apa-apa uh, pun conference yang nak pergi ke, nak journal ke. Uh, nampak, saya remind lagi sekali. Uh, apa-apa pun -apa -apa konsert dengan anda punya supervisor. Check dulu dengan IFCs, check dengan fakulti, okey. Jangan sendiri-sendiri solo-solo senyap-senyap, okey. So kemudian, okey dekat general ni check dulu, okey, website, publisher dan sebagainya. Okey, tips seterusnya mungkin ada juga yang nak organise your own conference, tapi ini biasanya menyebabkan banyak duit dan juga kerja lah Okey macam dulu macam kami di uh, saya Master meskom kita memang ada a uh, pelajar postgraduate ni wajib wajibnya eh, handle satu event bengkel workshop dan di bengkel workshop tu mesti uh, uh, paper-papernya mesti datang daripada pelajar-pelajar postgraduate boleh je buat small workshop macam tu uh, untuk encourage kita berani untuk start dan present. Okay, sebelum nak pergi conference tinggi-tinggi, buatlah dulu dalam small committee. Fakulti MESCOM dia memang buat macam tu. Fakulti lain saya tak tahu. Tapi mungkin fakulti pun sama maklumat ada juga inisiatif buat macam tu. Small conference, small workshop ke apa, boleh juga anda organize. Attend conference tak boleh ke? Kalau tak present paper, boleh je. Boleh. Bila awak uh, attend as a, apa dipanggil panggil? Peserta kan? Uh, as a participant Dari situ kita boleh tengok uh, Orang ni buat paper uh, Paper dia tentang apa Dan ada juga Konferen dia buat Parallel session uh, Parallel session ni Dia banyak bilik-bilik uh, Jadi bilik-bilik Maknanya anda tengok Hari tu pukul berapa Pukul berapa Ada topik-topik-topik dia uh, Masa tu memang Kita ramai mata Kita macam Alamak nak masuk bilik ni Nak masuk nak dengar ni juga Nak masuk ni juga uh, So tu pengalaman baru ah Mula-mula saya macam Eh bukan konferen ni Kita duduk Kita dengar Satu presenter next, next. Bukan uh, Bila international conference ni Biasa dalam sehari tu dia banyak bilik-bilik dan session. Biasanya dia group lah. Uh, kalau yang relate dengan information management ataupun uh, relate dengan education teaching satu bilik. Dia ikut dia ikut subjek uh, tema-tema dia grouping. Uh, selalunya kalau yang relate dengan digital ICT satu. Uh, jadi kita akan nampak paper tu berkaitan lah. Uh. Uh, biasanya organizer akan susun. Okay, Boleh, pergilah dulu as a participant. Nanti nanti mana tahu dapat semangat untuk. Kadang-kadang kan kita pergi conference ni Selalu terjadi Bila kita dah pergi Kita macam eh Jadi ni paper pun boleh masuk eh Boleh present eh Lepas tu ya Punya paper rasa lagi bagus ha, Dia sebenarnya Bila kita pergi International conference ni Kita akan nampak Macam-macam uh, Gaya macam-macam uh, Ada pengalaman yang penting Build network Jangan datang conference Sebagai participant Pergi shopping pula Lepas tu ya eh? uh, Pastikan anda build network. Uh, tukar business card. Tak ada masalah pun. Uh, walaupun baru semester satu as a postgraduate student. Okay, Pak Syahidah pergi Korea tau. <laughs> lagi jauh. Uh, saya pergi Singapura je. Uh, itu je lah yang mampu. okey ah uh, fakulti kita rajin juga buat conference. ah uh, kalau ada small-small workshop ke apa ke. Dan kalau siapa perasan, uh, Fakulti Pusat Maklumat rajin juga buat international webinar. Uh, join lah. Sebab daripada international webinar tu kita dapat macam-macam input daripada expertise-expertise. Okay. So ada lagi tak? Saya rasa macam dah habis punya slide ni kejap eh. Uh, okay. So boleh follow. Ini adalah Facebook uh, Pita Campus Puncak Alam. Okay, Pucat Perdana pun dia ada Facebook dia. Kita ada juga kita punya Twitter, Library UITM Selangor. Kita ada kita punya Telegram dan juga sekiranya anda ingin bertanyakan apa juga soalan dan nak contact apa-apa macam saya cakap tadi, pergi ke website kita dan boleh saja tinggalkan soalan-soalan uh, pertanyaan di uh, chat with librarian. Sekiranya chat with librarian tu tengah offline, jangan risau kerana kami akan uh, segala pertanyaan anda akan automatik masuk ke email address pegawai uh, kalau macam Puan Syahidah untuk pucat perdana, Puan Nur Fatihah dia akan dapat segala pertanyaan. Jadi kita akan reply dekat situ. Tapi clear lah bagi mesej. Uh, jangan je nak nak minta apa-apa ke apa, main bagi suka-suka kat pendek-pendek. Uh, kita pun macam apa student ni nak sebenarnya. Okay, kalau macam tadi ada yang nak Bank, ada yang nak buku ebook book uh, yang pasal uh, thesis preparing thesis master phd tu ke uh, Pun boleh uh, nyatakan saja di chat bila bila nak slide ni ke uh, nanti minta dekat chat librarian okey Puan Syahidah dah letakkan dah form untuk kehadiran so saya rasa itulah sedikit sebanyak yang saya boleh share saya pun kalau maksudnya expert sangat untuk uh, writing publish ni. Tak sampai 10 pun publication kalau nak kira sehingga hari ini. Okey tetapi apa yang saya boleh share ni diharapnya dapat membantu anda especially kepada postgraduate student dan mungkin yang di luar sana yang baru nak berjinak-jinak nak buat konsep paper ke yang bukan pelajar postgraduate ke yang dah start tulis paper macam kami ni pesakawan pun kena tulis paper juga. Okey. Uh, so memang masuk dalam kita punya uh, PI, kita punya perancangan strategik ah uh, untuk menulis ah uh, tulillah dekat rencana surat kabar ke apa sebab kalau tak mula anda memang takkan sampai bila-bila memang tak adalah ah uh, memang kita tak sedar kita punya kekurangan apa yang perlu kita tambah baik improve dan sebagainya okey ada soalan ni puan kalau akaun library dah tarik berapa lama boleh saya access online database maksudnya apa ah uh, kalau bukan student kalau bukan student memang automatik tak boleh tak boleh dah Selagi anda adalah pelajar UITM, anda boleh akses kepada kita punya koleksi elektronik resources apa semua tu. Okay. Ada tak yang belum lagi isi attendance? Ah, kehadiran? Ah, Puan Syahidah dah letak dah form dekat situ. Puan Syahidah sama eh. Macam yang Cik Aizat bagi tadi. Ah Sama. 5, 4, 6, 9. Sama ya, eh, yang kehadiran yang Cik Aizat bagi awal-awal tadi. Dan juga kalau siapa yang nak pinjam buku, kita juga letakkan link untuk anda isikan borang, uh, jadi kita akan postkan buku-buku tersebut. Okay. Pun boleh. Tak ada masalah. Okay. ah uh, yang awal tadi dah isi tak ada masalah, dah boleh isi dah. Feedback uh, kami uh, mengalu-alukan sebarang feedback. Uh, maklum balas peserta berkenaan dengan sesi ini Dan diharapkan sesi hari ini bermanfaat kepada anda semua Nanti saya letak di Youtube Alah, uh, Puan Syahidah saya punya link Youtube uh, Boleh je follow ada lah beberapa video yang saya letak kat situ Mendele, Endnotes Macam mana nak cari information, searching dan sebagainya Okay tak apa nanti saya bagi slide Dalam slide tu uh, saya akan uh, bagi juga dengan Puan Syahidah yang bahan-bahan uh, tadi tu. Uh, so nanti siapa yang pucat perdana, Puan Syahida akan email pun sendiri lah. Okay. Puan oh, Syahida, saya punya link YouTube. <laughs> Cari je nama saya, Nurul Diana Jasni. Ha, uh. nanti nampak muka saya kat situ. Okay. Uh, kalau tak ada soalan, saya stop recording dahulu untuk... Uh, senanglah nanti kan kita boleh terus upload je dekat channel saya ni. Okay, so terima kasih pada semua yang sudi ada 22 orang ini termasuk pustakawan uh, Puncak Perdana, Puan Syahida, ada tak siapa lagi? Puan Nur Fatihah semua ada ke? Puan Nur Liza? Ah, Puan Nur Fatihah pun ada. Ada juga terima kasih rakan-rakan yang sudi join pada pagi ini. Diharapkan uh, segala uh, ilmu saya share ini dimanfaatkan oleh semua. Okay, saya stop recording dulu tapi saya akan juga ada kat sini untuk menjawab segala pertanyaan anda.